Oke, start. Oke, mohon perhatian, program akan dimulakan sebentar saja lagi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Majlis mengucapkan selamat datang kepada semua hadirin ke diskusi dan kerjaya revolusi industri 4.0. Tuan-tuan, puan-puan dan pelajar-pelajar yang dihormati sekalian, sebelum kita memulakan program pada hari ini, mohon izinkan saya untuk membacakan etika yang harus dipatuhi bagi kelancaran program kita pada hari ini. Pertamanya, mohon para hadirin mematikan atau offkan mikrofon pada pelantar Google Meet masing-masing sepanjang majlis ataupun program ini berlangsung bagi mengelakkan gangguan audio berlaku. Yang dibenarkan untuk membuka mikrofon ini hanyalah pengendali majlis, pemberi ucapan, pembaca doa dan juga yang ingin mengajukan soalan semasa sesi soal jawab nanti. Para hadirin digalakkan membuka kamera masing-masing sepanjang program sebagai tanda kebersamaan dan sokongan anda dalam program ini. Namun diingatkan, mohon hadirin tampil dalam keadaan yang sopan dan tertib. Para hadirin diminta mengisi kehadiran dalam Google Form yang disediakan untuk mendapatkan e-sijil. Link Google Form kehadiran ini ada dikongsikan dalam ruang chat Google Meet dan juga YouTube Live. Para hadirin diminta menjaga adab sepanjang program berlangsung dan diharapkan tidak meninggalkan program ini sebelum tamat. Segala kerjasama yang diberikan amatlah dihargai. Terima kasih. Assalamualaikum and good morning. We are very fortunate today to have this discussion organized by Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Kapar, fondly known as SEMEKAR and MARA University of Technology. First, there are some ground rules before we start the discussion. Please turn off or disable your microphone while speakers are presenting. You can turn them on during the Q&A session if you have a question to ask. Turn on your video camera. Please don't be shy to turn on your camera if you have one. It feels more like a meeting if you see people's faces. There will be a Q&A session at the end of each speaker's presentation. But in the meantime, please mute your phone. During the Q&A, if you hear someone speaking, make sure you are muted. A raised hand is well appreciated, and you will be attended to as soon as possible. In the chat depends, please fill in the Google form which will be shared in the chat section of the Google Meet and live YouTube for attendance purpose. And lastly, participants are encouraged to stay till the end of the program.
While waiting for the discussion to start, you can fill in the survey form shared in the chat section of the Google Meet. And also in the YouTube Live. Hadirin diminta untuk mengisi borang soal CD yang telah diletakkan pada chat Google Meet dan juga YouTube Live. Okey, borang penilaian program tu ada dua. Yang pertama, sebelum program bermula dan kita akan kongsikan yang satu lagi selepas program bermula. Jadi para hadirin minta isi yang pertama dulu.
Link for attendance will be shared again at the end of the program. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan syakirin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang berbahagia, Puan Maimunah binti Mustafa, Pegawai Pendidikan Daerah, Pejabat Pendidikan Daerah Kelang, yang berusaha, Puan Zamizah binti Rafi'i, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Kapah, yang berusaha Encik Zamri bin Saleh, yang dipertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Kapah, yang dihormati Dr. Ishin Chiu, Eureka Robotics Center Head and Founder, Reader in Robotics and Educational Technologies, Cardiff Metropolitan University, yang dihormati Profesor Madya Dr. Zulkifli Muhammad, Pensyarah Kanan Pengajian Kejuruteraan Mekanikal, Kolej Kejuruteraan Universiti Teknologi MARA, pengetua-pengetua, guru besar-guru besar, guru-guru penolong kanan, barisan guru kanan mata pelajaran, jawatan kuasa diskusi STEM dan kerjaya revolusi industri 4.0, guru-guru, para fasilitator, pelajar-pelajar daerah Kelang serta para hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kemesraan dan salam penuh keceriaan. Assalamualaikum. Good morning and welcome to this online discussion. Puan Maimunah binti Mustafa, the District Education Officer from the Kelang District Education Office. Puan Zamizah binti Rafi'i, Semekar Principal. Encik Zamri bin Saleh, the President of Semekar Parent Teacher Association. Our notable speakers today, Dr. Ishin Chiu, Eureka Robotics Center Head and Founder, Reader in Robotics and Educational Technologies from Cardiff Metropolitan University and STEM Ambassador of Wales, and Associate Professor Dr. Zulkifli bin Muhammad, Senior Lecturer from the Mechanical Engineering Studies Engineering College, MARA University of Technology. Principals, headmasters, senior assistants, MARA University of Technology lecturers, the STEM and Industrial Revolution 4.0 members, facilitators, teachers, Kelang District students, ladies and gentlemen. Hadirin sekalian, alhamdulillah kerana dengan limpah kurnianya dapat sama-sama kita bertemu secara maya melalui pelantar Google Meet dan juga YouTube Live pada hari ini. Ucapan selamat datang dan ribuan terima kasih kepada semua hadirin kerana sudi menghadirkan diri di diskusi STEM dan kerjaya revolusi industri 4.0. Program ini adalah anjuran bersama Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Kapah dengan Universiti Teknologi MARA, Pejabat Pendidikan Daerah Kelang dan Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Kapah. Welcome. This online discussion is a collaboration between Semekar, MARA University of Technology, the Kelang District Education Office and Semekar Parents Teacher Association. Thank you for participating in this discussion on STEM and the Industrial Revolution 4.0 career. Hadirin sekalian, pendidikan STEM adalah pendidikan sepanjang hayat yang merangkumi pembelajaran yang mengintegrasikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. Pendidikan STEM boleh menyumbang ke arah melahirkan masyarakat yang mempunyai literasi STEM serta membekalkan tenaga kerja STEM berkemahiran tinggi yang dapat menyumbang kepada inovasi baru. Objektif atau tujuan program ini diadakan adalah untuk mendedahkan pelajar-pelajar dengan pendidikan STEM, teknologi revolusi industri 4.0 dan pilihan kerjaya yang berkaitan. Diharapkan
ilmu yang akan diperolehi nanti dapat dimanfaatkan dan sesungguhnya menuntut ilmu itu tiada batas sempadannya. In the Malaysia Education Blueprint, STEM is mentioned explicitly as a specific initiative to be taken by the ministry. The initiative is to strengthen STEM education as to produce quality and sufficient human capital in STEM to drive the economy. The aim of STEM education is to produce STEM literate students who are able to identify and understand problems, as well as applying and integrating STEM concepts into the solutions accordingly. STEM literate students should also be creative, innovative and inventive in line with the skills needed in 21st century and Industrial Revolution 4.0. The objectives of the initiative are to stimulate students' interest in STEM through formal and informal approach of learning, sharpen teachers' knowledge and skills in teaching STEM-related subjects through continuous professional development program, and increased awareness and culturation in STEM among students, teachers, and community through STEM programs. Various activities and programs have been planned and executed since then. It is hoped that this discussion will shed a light on the possibilities STEM in education can contribute to students' future. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, bagi memulakan majlis, marilah sama-sama kita menandatangan mengaminkan doa. Oleh itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Encik Jamil bin Maslan untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Before we start the discussion, we would like to call upon Encik Jamil bin Maslan to recite a doa. May Allah bless us and ease everything today. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dengan lafaz bismillah, kepadamu tangan kami tadah, kehadratmu doa kami persembah. Limpahilah diskusi STEM dan kerjaya revolusi Industri 4.0, program jalinan pintar SMK Perempuan Kapar dan Universiti Teknologi Malaysia UiTM ini dengan barakah. Engkau kurniakanlah reda dan rahmah agar majlis ini sampai ke noktah yang senantiasa di bawah naunganmu Tuhan Maha Pemurah. Ya Rahman, Ya Rahim, wa Ya Zal Maghfirah, Engkau jadikanlah kami orang yang bersyukur dengan hati dan lidah. Engkau perkenanlah munajat kami dalam ibadah. Engkau terimalah tawakal yang kami serah. Engkau binalah gedung ilmu buat kami dengan iradah. Ya Allah, Ya Razak, Ya Fattah, jadikanlah majlis ini sebagai dorongan kami terus berusaha tanpa lelah dalam setiap bidang yang kami langkah, khususnya dalam pendidikan keperluan ummah, agar kejayaan demi kejayaan dapat ditempah mendepani dunia global yang semakin gagah. Ya Allah, Tuhan yang Maha Rahmah, realisasikanlah sasaran yang terlakar indah menjadi satu nikmat dan anugerah, membentuk kami insan yang mahu berubah, bukan menjadikan kami mudah rubah. Sebaliknya, Engkau jadikanlah kami insan yang semakin tunduk patuh kepada Ilah, makin sujud, rapat dahi, mencecah sejadah. Ya Allah, Ya Mujibus Sa'ilah, curahkanlah kepada kami kudrah dan iradah, agar tercetus ilham kreatif yang dicurah, agar idea dan fikrah inovatif terus melimpah, agar mampu berulang kecemerlangan bersejarah, agar kehidupan ini lebih terarah. Ya Allah, dengan limpah sayang dan barakah dari seluas laut dan setingginya langit, kasih
sayangmu yang maha rahmah. Kurniakanlah kami taufik serta hidayah pada saat kami dan dunia dilanda musibah. Hentikanlah pandemik COVID dari terus menerjah. Mereka yang dijangkiti dikurniakan sembuh dan serta puteri-puteri mampu kembali ke sekolah. Semekar yang menyerlah lagi bertuah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin. Majlis mengucapkan ucapan terima kasih kepada Encik Jamil bin Maslan atas kesudian memimpin bacaan doa sebentar tadi. Tuan-tuan, puan-puan serta pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berusaha Puan Zamizah binti Rafi'i, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Kapar untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Dipersilakan. We welcome Semekar Principal Puan Zamizah binti Rafi'i to give a few words on behalf of the host. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal alihi washabbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada yang berbahagia Puan Maimunah binti Mustafa selaku pegawai pendidikan daerah Pejabat Pendidikan Daerah Kelang, yang berusaha Encik Zamri bin Saleh selaku yang dipertua PIBG SMK Perempuan Kapar yang turut dikenali dengan Semekar, begitu juga yang dihormati Dr. Ishim Chiu selaku PIE Project Manager dan Principal Investigator Eureka Robotics Center Head and Founder, Reader in Robotics and Educational Technologies, Cardiff Metropolitan University, STEM Ambassador for Wales. Yang dihormati Profesor Madya Dr. Zulkifli Muhammad selaku pencerah kanan pengajian kejuruteraan mekanikal Kolej Kejuruteraan Universiti Teknologi Mara, barisan pensyarah UiTM, barisan pengetua, guru besar, warga pendidik, barisan pentadbir dan great teachers of Semekar, barisan facilitator, penaja program, pelajar Semekar, pelajar daerah Kelang, para ibu bapa, penjaga serta hadirin sekalian. Syukur atas hadrat ilahi kerana kita diberi peluang untuk bertemu dalam alam maya, dalam program diskusi STEM dan kejaya revolusi industri 4.0 yang dianjurkan bersama dengan gandingan hebat oleh Semekar, Universiti Teknologi Mara, Universiti Putra Malaysia dan Cardiff Metropolitan University. Setinggi-tinggi tanya saya ucapkan kepada semua barisan ahli jawatan kuasa pelaksana yang akhirnya berjaya merealisasikan program ini. Kesungguhan dan komitmen seumpama ini sebenarnya amat perlu dalam memastikan kelancaran perjalanan program dan seterusnya untuk kita mencapai objektif yang dirancang. Hadirin hadiran sekalian, seperti yang kita sedia maklum bahawa STEM bukanlah suatu perkara yang baru dan bukanlah perkara yang asing kepada kita semua. Pendidikan STEM adalah pendidikan yang berasaskan kepada konsep mendidik murid dalam empat bidang, iaitu bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik, dengan mengintegrasikan dan mengaplikasikannya dalam konteks dunia sebenar. Malah pendidikan STEM adalah antara agenda yang diberi penekanan dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia. Justru itu adalah amat benar dan bertepatanlah program jalinan ini dilaksanakan bagi memenuhi agenda tersebut. Tuan-tuan, puan-puan, murid-murid sekalian, generasi muda pada hari ini merupakan pelapis utama negara yang perlu diberikan perhatian kerana merekalah pemacu pembangunan negara pada masa akan datang. Oleh itu, sudah tentunya mereka perlu dibekalkan dengan segala pengetahuan dan kemahiran yang secukupnya bagi membantu mereka dalam menangani isu-isu pada masa hadapan. Apatah lagi dunia kini, kita berhadapan dengan industri yang memerlukan generasi berpengetahuan tinggi dan berkeupayaan menghadapi cabaran teknologi yang baharu dan lebih kompleks. Dunia buka juga memerlukan generasi yang berdaya tahan dan bukan saja menjadi pengguna teknologi, malah
memulakannya dan seterusnya mencetuskan teknologi dengan penciptaan baharu tanpa melupakan aspek akal budi yang juga merupakan teras ketemadunan bangsa. Dalam Pelan Pembangunan Pendidikan 2013-2025, pendidikan STEM telah diletakkan sebagai suatu agenda yang penting dalam transformasi pendidikan bagi menyediakan generasi muda pada hari ini untuk menghadapi cabaran abad ke-21. Gelombang kedua yang bermula pada tahun 2016 dan berakhir pada tahun 2020 menyaksikan kempen dan kerjasama dengan badan-badan berkaitan dilaksanakan bagi menarik minat dan kesedaran masyarakat dalam STEM. Tempoh 2021 hingga 2025 pula merupakan gelombang ketiga yang menyaksikan STEM dianjak ke arah kecemerlangan melalui peningkatan kelulusan operasi. Justru itu, program ini dirancang dan dilaksanakan bagi menyahut tanggungjawab dan melihat kepentingan serta objektif program ini, saya terpanggil untuk bersama-sama berkongsi maklumat, ilmu dan pengetahuan ini bersama warga sekolah di seluruh daerah Kelang. Moga perkongsian ini dapat memberi semangat dan dorongan kepada semua pihak menyahut dan menyambut cabaran STEM ini. Dengan ini sekian sahaja daripada saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Berusaha Puan Zamizah binti Rafi'i atas ucapan alu-aluan yang telah disampaikan itu tadi. Hadirin warga maya yang dimuliakan, meneruskan kelangsungan acara majlis seterusnya, mempersilakan yang berbahagia Puan Maimunah binti Mustafa, Pegawai Pendidikan Daerah Kelang untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya menyempurnakan perasmian diskusi STEM dan kerjaya revolusi industri 4.0. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. And now we would like to welcome Puan Maimunah binti Mustafa, the Kelang District Education Officer, to deliver her official speech. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih pengacara majlis. Yang Berusaha Puan Zamizah binti Rafi'i, Pengetua SMK Perempuan Kapar. Yang Berusaha Encik Zamri bin Saleh, YDP PIBG SMK Perempuan Kapar. Yang dihormati Dr. Ishin Chiu, Eureka Robotic Center Head and Founder, Reader in Robotic and Educational Technologies, Cardiff Metropolitan University STEM Ambassador of Four Wheels. Yang dihormati Profesor Mala Dr. Zulkifli Muhammad, Pensyarah Kanan Pengajian Kejuruteraan Mekanikal Kolej Kejuruteraan Universiti Teknologi Mara, Pengetua Guru Besar, Guru-Guru Penolong Kanan, Barisan Guru Kanan Mata Pelajaran Diskusi STEM dan Kerjaya Revolusi Industri 4.0, Guru-Guru, para fasilitator, para penaja, pelajar-pelajar daerah Kelang serta para hadirin yang dihormati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Kelang cemerlang, Kelang terbilang, salam keluarga Malaysia. Terlebih dahulu, saya ingin merakamkan ucapan syabas dan tahniah kepada Pengetua SMK Perempuan Kapar, AJK Program Diskusi STEM dan Kerjaya Revolusi Industri 4.0 dan pihak Universiti Teknologi Mara yang telah berkolaboratif dan bekerjasama dalam penganjuran program yang diadakan pada hari ini. Sesungguhnya saya amat yakin bahawa program Jalinan Pintar yang diadakan ini merupakan langkah proaktif yang memberikan manfaat serta memberikan impak tinggi kepada kualiti pengajaran para guru dan pembelajaran dalam kalangan murid-murid. Program diskusi seperti ini diharapkan dapat memupuk kesedaran berkaitan dengan sains, teknologi, kejuruteraan dan mekanikal ataupun STEM. Malah program seperti ini amat perlu dilaksanakan agar dapat menarik minat murid-murid terhadap pendidikan STEM di sekolah. Tuan-tuan, puan-puan dan para pelajar yang saya hormati sekalian, seperti mana yang kita sedia maklum, generasi muda merupakan
lapis utama yang perlu diberikan perhatian bagi memastikan modal insan sains, teknologi dan inovasi ataupun STI yang mencukupi dan berkemahiran tinggi untuk memacu pembangunan negara. Oleh itu, sudah tentunya hal ini bersangkut paut rapat dengan pendidikan STEM yang merupakan asas terpenting dalam bagi penghasilan modal insan yang diperlukan negara pada masa hadapan. Justru, pendidikan STEM adalah antara agenda yang diberikan penekanan dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia ataupun PPPM 2013 hingga 2025. Kementerian Pendidikan Malaysia giat berusaha memantapkan pendidikan STEM untuk menarik lebih ramai murid menceburi bidang STEM di dekat sekolah melalui aktiviti, kurikulum dan co-kurikulum dengan sokongan daripada pelbagai pihak. Oleh itu, pendidikan STEM adalah sangat penting dalam menyediakan murid untuk menghadapi cabaran dan berdaya saing di peringkat global. Pejabat Pendidikan Daerah Klang akan terus menyokong segala program dan aktiviti jaringan pintar yang diadakan oleh pihak sekolah dengan pihak luar yang memberi nilai tambah kepada perkembangan potensi murid-murid khususnya yang berada di daerah Klang. Akhir kata, dengan lapas suci, diskusi sistem dan kerjaya revolusi industri 4.0, program jaringan pintar SMK Perempuan Kapar dan Universiti Teknologi Mara tahun 2022. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada yang berbahagia Puan Maimunah binti Mustafa, Pegawai Pendidikan Daerah Kelang kerana sudi menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan program pada hari ini. Tak dengar. Okay, maaf atas kesilapan teknikal tadi. Okay, majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada yang berbahagia Puan Maimunah binti Mustafa, Pegawai Pendidikan Daerah Kelang kerana sudi menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan program pada hari ini. Para hadirin bergemaya sekalian, seterusnya kita akan disajikan dengan tayangan montaj gimmick prasmanan program dan juga persembahan video profil Sekolah Menengah Kebangsaan Tumpang Kapal. Dipersilakan. Now let's watch the launching gimmick and Sumekar video profile presentation. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 2 QR code detected.
Demikian tadi persembahan montaj bagi menyempurnakan peresmian diskusi STEM dan kerjaya revolusi industri 4.0. Let us begin the discussion. Tuan-puan sidang maya sekalian, sukacita ingin saya maklumkan program pada hari ini terbahagi kepada dua slot, iaitu slot yang pertama merupakan ceramah yang bertajuk Back to the Future, 500 Years History of Humanoid Robotics yang akan disampaikan oleh Yang Berbahagia Dr. Yixun Chew, Eureka Robotics Center Head and Founder, Reader in Robotics and Educational Technologies, Cardiff Metropolitan University. Manakala slot kedua merupakan ceramah yang bertajuk STEM, Where Technology and Education Meet. Ceramah ini akan disampaikan oleh Yang Berbahagia Profesor Madya Dr. Zulkifli Muhammad, Pensyarah Kanan Pengajian Kejuruteraan Mekanikal, Kolej Pengajian Kejuruteraan Universiti Teknologi Malaysia. Today we are fortunate to have with us two distinguished experts in their field. The first slot will be presenting Dr. Yixun Chew, Eureka Robotics Center Head and Founder, Reader in Robotics and Educational Technologies from Cardiff Metropolitan University in Wales. And the second slot, we have Associate Professor Dr. Zulkifli bin Muhammad, a Senior Lecturer from the Mechanical Engineering Studies, Engineering College, Mara University of Technology. Without further ado, let me introduce to you our first speaker. Dr. Yixun Chew, she is the PIE, Partnership for Innovation in Employability, Project Leader and PI, Principal Investigator of Eureka Robotics Center. She's also the head and founder of the Eureka Robotics Center, one of the 11 specialist robotics centers in the UK for research facilities. Dr. Yixun Chew is the Reader in Robotics Educational Technologies, a truly interdisciplinary researcher and currently attached to the Cardiff Metropolitan University in Wales. She will be addressing the topic Back to the Future, 500 Years History of Humanoid Robotics. It is my great pleasure and honor to welcome you, Dr. Yixun Chew. Good morning, selamat pagi. It's my privilege to be invited to give you this keynote speech in 500 years history of humanoid robotics. I love a movie called Back to the Future. I believe you are maybe too young to know this movie. If you haven't seen it, I encourage you to go and watch it. Basically, most of the technologies and the robots that presented in that movie have been realized at present. So basically, let's Back to the Future. History of robotics.
I am Dr. Ishin Chiu. I'm the director and founder for Eureka Robotics Center at Cardiff School of Technologies, Cardiff Met Universities. So I'm going to go through the differences of industrial robots, service robots, and history, and then that led to the career path, why you need to study STEM subjects thoroughly so that you have a bright future, and then zoom into the center and the robots that we have. For those who do not know where Cardiff is, this is Cardiff. It is basically the capital city for Wales and is part of the UK. We are profiled by the UK government as one of the 11 centres in the UK. You can access like more than 50 robots in my centre. Other centres from Imperial College or Oxford Robotics, they are focusing more on mobile robotics. Whereas the Eureka Robotics Centre, we are the only one in the UK who is focusing in social service human robotics. I published a paper in the UK Parliament, documentation called AI in the UK Ready, Willing and Able. In that publication, I define what is AI. So AI is intelligence robots that copy our intelligence and five senses, the eyes, the nose, the mouth, the listenings, for learning, for thinking, and for decision making. It is just like a pair of, angel's wings or Doraemon pockets. I believe you know Doraemons. Just like, robotic apps. You've got many things to play with those Doraemon apps. Now, if this is a live session, I will ask you, what are the differences of the left-hand image and the right-hand image? So, take a look. Think about it. I can hear you. Maybe some students will say, oh, the left corner is very boring, big without color, the hand is down, and the right corner, emotions, it is very colorful, the eyes are blinking, and they got laughing, ha ha ha, just like human. That means there are the differences of industrial robot versus service human robot. Industrial robots is boring, no emotions, just doing the jobs that it's programmed to do. Whereas humanoid robots, it looks like human. There are two types. The second type, it looks like machine, but with the human's characteristics, like hand, body, emotions. This is called robot Jaja. They brand it as the most beautiful lady, robotic lady in China. They use five pretty girls in the university and combine their faces and make Jaja. It's very cool. Personally, I prefer the human robots looks like robot. There's a distinction between human and robots. I believe some of you may have explored to Arduino, to Lego Milestone, and I'm going to introduce you a few robots that you may haven't got exposure to. Now, let's go back to the future of the remarkable 500-year history of robots. As you may know, in the Europe or UK, they started off, it's a Christianity country, so they started off the robots as an Ottoman monk, like a pastor, in Spain or Germany about 500 years ago, 1560. So this robot can move the legs, say the prayer, etc., and it's built offering on behalf of King Philip II of Spain, and thanks for his son's recovery from a head injury. So it's very creepy. I personally don't like these robots. And when times move, this is the first humanoid robot called Robot George in the UK, built in 1949, even before any of us were born. This is Robot Eric. It looks like Tim Robot. They built it in 1928, got a control system to bow and give a 4-minute speech, just like me giving speech to you now, and to answer up to 60 questions. So at that time, it made big, big news. So if you ask the grandparents or great-grandparents or the British, they all know Robot Harry.
More recently, in France, they built this robot ROPS using open source Android, so it's just an Android phone. And the body actually mimics, this is me, I'm taking that photos myself. So they copy the human muscles, work together, and build the grabbing hands, the hands. Now, this is a very famous robot. Some of you may see it. It's made in Japan, 2015. They sold about only 7,000 in the world in 2016. In my center, I got 4 of this. Guess how much of this robot? When I first bought this robot in Monash University, I used to work in the Monash University, it cost me ringgit Malaysia, 50k to 60k. Very expensive. This is creepy. Called animatronic baby in London. So this is to copy a baby, and this baby can cry, can talk to parents with some emotions, expression. I do think this is very creepy, but they meant for parents who do not have children and they want a baby. So just like in the toy. This is called Communications Android, built in Japan, and meant to replace a reporter that you see on the news. So these robots can read tweets, can read online newspaper. Now, my next question to you is, will robot actors replace human actors? According to the University of Oxford, it's not likely to happen in the next 20 years, but there are many jobs at risk in the next 30, 40 years. BBC published that many, many jobs in Wales are maybe put at risk to robots by 2030. Not long from now, 8 years. Excuse me. These are some of the salary for engineers. So if you study engineering, you get that much of money. In the UK, especially robotic engineer, is the highest pay. So just put this screenshot recently. There are NASA also need robotics engineer. I know you are children and you are going to get a job in the future. It's better for you, it's a motivation for you to study the STEM subjects carefully so that your future job will not be replaced by robots, simply because the Oxford University researchers estimated 47% of US jobs could be automated within the next 2 decades. For example, reporters, accountants, doctors. Interesting. Very interesting. This is an ABB robotic arm. It makes the pizza, bake for 90 seconds, and the thing is, it's just like the human-made pizza. But this pizza is made by a robot. Looks like. That's me. That's my industrial partner. We went to one of the robot restaurants. I think some of you have been there. A dim sum restaurant. So this is very silly robots, you know, not that intelligent. Will this kind of robot replace waiter, waitress? Therefore, we need to train students from nursery, preschool, way up to universities, the skill set, the STEM skill set that will never be replaced by AI robots. That's why I'm here to talk to you, helping or hoping to motivate you to work harder in science, technology, engineering, mathematics, arts subjects, so that you can be robots, you can be, your future jobs will be replaced by robots. Now, as I mentioned, I founded and I'm the director of the Eureka Robotics Center. Let's zoom a little bit in. This is called Robot Nightingale, the first robotic nurse that we designed collaboratively with our partners. In Eureka, we nested in Cardiff School of Technologies. At Cardiff Met is one of the, it's not one, you know, we won the best university, the UK universities of the year by the Times Educations. And in my center, we have 3 labs, Robot Eye Care Lab, STEM Lab, Autonomous Robot Lab. We are also profiled by the Education Committee in the UK Parliament for 4 industrialization revolutions. So feel free to go to that paper and read about 4 industrial revolution and how my center contributed to that. Now, after the theory part, let's zoom in to the fun part, the interesting part. I'm going to introduce you a few interesting robots
at Eureka. Hoping in the future, when you have a chance to visit UK, Cardiff, come to see us. You can see those robots in life. In my center, we have more than 50 robots. For example, these are healthcare robots, disinfection robots, this is cooking robots, this is delivery robots that we use this robot to deliver medicines, food to the COVID ward. This is a robot Nightingale, the disinfection robot, the spray type. These are the small robot Almeida, named after the first British scientist who discovered COVID. So this robot can help elderly people and children like you to test the temperature, to test the blood oxygen. So it's very fun. We also have some mobile robots like this, Robot Master, for in the Ukraine war, for drones. And we have robotic arms. This is about 20k pounds. Robotic arms, very powerful arms. One more. We got a robot JD. This is 3D printable robot. So those what color side you see, we can adjust, we can redesign, remodeling, and 3D print the robots. I have one lab called Intelligent Robot Maker Lab. So we can 3D print parts of the robot. Now let's go into further some of the interesting robots. This robot, that's me, that's other my students, my colleague. Okay, this robot called Nao Robot, as I mentioned to you, is a Japan-made robot. And this guy is called Richard Parks. He's a very famous rugby player, athletics, and expedited under the TechniQuest. So he loved this robot, and until he had to bring this robot to the North Pole. So the robot is programmed as his friend, companion, and the robot and Richard Parks actually flew to the North Pole, and he did his expeditions, his hiking, his adventures, and then the robot was there, becoming his friend for the lonely 1 month. So let me show you the video. I hope you can hear it. That's one of the applications of the robot. My student also bring the same robot to Thailand British Council exhibitions, STEM exhibitions, to meet the Ministry of Education and Science, and this is the director of British Council in Thailand. So this is our robot. The robot is expensive, and it got camera, it got microphone, it got different sensors, speakers, Wi-Fi connections, and textile sensor. Textile sensor means you touch your head. It's a touching sensors. Textile. So this is the chest button where you can turn on the robot, and there are different solar sensors just to detect the distance. This is the tactile head sensors. My students also programmed the robot becoming a robotic rehab tutor or exercise PE tutor. I have another types of robots called JD robots. So this is the servos where this is my undergraduate student, so he redesigned the robots, he 3D printed robots to do the cell feeding for elderly people or for disabled people, orang kurang paya, to don't have the hands, so this robot can feed, cell feed. This is his dissertation, final year project. Terima
Fuego. So well done. In my center, we have 3D printers to print up like visors, robotic parts, and this is one of my students. He opened up a new company and to print this robot for the Arduino to sell. I mentioned before, we introduced the first robotic switches in Wales, and I just want to share with you some of the video for you to visualize. I'm Dr. Eugene Chiu. I founded Yuka Robotics Lab at Cardiff Metropolitan University. This is the first of the kind in Wales or in the UK. It's researching and developing service robots for hospital. For example, you're looking at one of the first service robot in Wales that can serve customers, for example, can entertain the customers, speak more than 20 languages, so we can provide personalized customer experience while having a cup of coffee in the cafe. A customer can interact with the robot, and my task is enhance experience for customer with the robot. Actually, we have many features for a customer, like customer give response information like email. And if you want to get more information, it means the customer want to learn more about the restaurant. We are doing experimenting at the moment. And okay, just a quick view. That project, we get a lot of newspaper to publicize it. I hope to bring one or two robot Eureka to Malaysia, for example, to UITM, to Dr. Associate Professor Dr. Rosetta, so that you can see it face to face with your own naked eyes. So this robot Eureka, you got different 3D camera, HD camera, LED, touchscreen, a woofer, the speaker, different infrared sensors, and charging port. When the battery is out of service, then it will go back automatically to the charging dock. Interestingly, there is a HD projector, so you can see the projector there for education purposes. Very powerful robot. Last but not least, this is our flagship robot called Robot Nightingale. There is a chance where you can see it in a hospital in Malaysia where we're trying to pilot in the near future, and I welcome all of you to Industrial 4.0 in Malaysia, in the UK, and in the world. Join me with studying harder, work harder to study STEM subjects when you are younger, to join the wave and back to the future. For that, I thank you for the organizers. And these are some of the courses that we offer from the bachelor to master and to PhD. When you grow up, feel free to join us. And sometimes I do offer scholarships to students in Malaysia. So check our website, check our Twitter when the time comes. Thank you. And bye-bye. Hi, my name is Lynn and I'm a teacher at Yuka Robotics Lab. And together, we're researching into social humanoid robots for mental health care. JD can be controlled through Wi-Fi. The programming interface, which was developed by Synthium, is called ARC. From here, you can either use Robo Scratch, Blockly, or EasyScript to program JD. And if you click in here, these are the robot skills or robot abilities. So you can communicate with JD and control JD by your voice. And we also have the soundboard here in which JD can sing and dance to your favorite songs. With Camp, JD can check objects, colors, and motions. It can also recognize your face and motions as well, so that means it can tell if you're happy or sad. So yeah, there's a lot of things for you to play around with. JD body parts are called Easy Bits, which
3D printer. Customize JV to your liking. If you haven't heard about 3D printing technologies, you might want to contact my colleagues, Jay and Jack, to ask about their 3D in-house printed robot, which is pretty amazing. Now, I'm going to show you JV in the context of mental health care. JV, would you like to take over? Sure thing. You know how I always stay happy and positive. I learn to enjoy every moment of my life. Hey Siri, play Happy by Pharrell Williams. I need some music when I brush my teeth. It was just me messing around. Actually, in order to stay happy and positive, I do yoga every day. Do you know what yoga pose is it? It's called Warrior 3. The next pose is my favorite, handstand. Gosh, I'm perspiring already. I also practice meditation every day. Now everyone who is watching me, close your eyes and take a deep breath in. Are you doing it? Come on, don't be shy, let's do it together. Just close your eyes. Take a deep breath in. And take a deep breath out. See? Easy, isn't it? How was my performance, Lynn? It's great. You did an amazing job. How about you? Are you okay? Well, actually, I'm quite nervous to be here to introduce you to everyone. It's okay to be nervous, but you know you're doing great. Everything will be all right. Trust me and trust yourself, okay? I know you love music. Shall I play some music for you? Thank you, JD. There's so much more that JD can do, and I can't wait to explore them all to see how I can apply them into mental health care. So JD and I are working very hard for our research, aren't we, JD? Of course. If you're interested, please contact us and maybe one day we can work on this together. Until then, keep smiling and stay happy and healthy. Bye. Bye. Hello, I'm Ziad. Building and programming robots is my passion. It helps me to innovate solutions for existing problems. That's why I think teaching coding for students in a young age is very important to enhance their skills and imagination. Therefore, me and my team started to build a robotic educational kit for students and hobbyists to guide them in their very first steps in the robotics field by teaching them code principles and hardware development through our product, Hexapoo is a DIY open source educational robotic kit designed to combine entertainment with education to provide you special experience in learning. The kit is based on Arduino open source license and can be controlled via Bluetooth or Wi-Fi network. All the parts of the robot is printable on any regular desktop 3D printer. You might be asking, what is special about Hexapoo? Hexapoo is a full DIY kit, starting from assembling body parts together by soldering the PCB, ending with programming and software development. That's why we invite you to follow us on our newsletter to get the latest news about our crowdfunding campaign on Kickstarter. Subscribe to get the early bird right now. Hello everyone, my name is Zhen Diao from the California Metropolitan University, and I'm a PhD student now, and I'm very glad for me to introduce about the advanced humanoid robot Nightingale to you guys. Actually,
My research topic is about how to use the humanoid robot to serve the customer in the restaurant, hotel, bank, everywhere in hospitality industry. Actually, maybe in the future, when you want to eat something, when you go to the restaurant, and in front of a door or in front of the table, there will be a robot to serve for you. It's not a real human. It's amazing, right? So robot is the future. Actually, there is two ways to control the robot and the interaction with the robot. The first way is to use the screen. You can click the screen application like facial recognize, like reception, hosters, and play the music, play the video, anything you want. If you want to play, you can use the screen and use the application, and even you can make the humanoid robot to help dance with you. Okay, let's have a dance. And even you can use the pie, this pie, to control the humanoid robot. So for the pie, you can control the robot to move. And you can control the hand, the head. And even there are also sensors around the robot. There is include the camera, artificial intelligence do some amazing thing. So let's have a try about the facial recognizing. Your smile is so amazing. So after my demonstration, you must be interested in the humanoid robot and looking forward in the future the robot can serve for you. So let's do it. Let's just work together with the humanoid robot and shake hands with the humanoid robot and believe humanoid robot is the future. Thank you, Dr. Yixin Chiu, for sharing the work you and your colleague is doing at the center with us.
Dr. Yixin Chu is currently not live since she is not well. So for the next session, which is the Q&A session, your question will be addressed to Dr. Rosita Binti Jailani from Mara University of Technology. I am opening the floor to participants if they have any thoughts on the subject matter. You can also write your questions or queries in the chat section and I will read them out to Dr. Rosita. Maybe I can start off the question and answer session with one of my questions. Okay, is Dr. Rosita online? Yes. Okay, thank you, Doctor. Okay, the first question. There's a lot of different talks around STEM, and because of its popularity, and somehow it gets connected to higher achievements or better ways of learning, it is inevitable for it not to become a buzzword. So how do we as teachers promote STEM education and its possibility for wider and greater opportunities in their career choices, mainly for girls? Because even as we can see now, when we talk about engineering and getting technical, we will find the majority in class are boys, especially when deciding on courses at tertiary level, education level. But talking about Malaysia, I mean, different countries may differ. But in Malaysia, there is still that double standard. So what do you say on this matter? Terima kasih, Pengerusi Majlis. Okay, Assalamualaikum and good morning, everyone. Okay. Very good question, a very long one. Okay. I try my best to answer. All right. Okay. Actually, that question consists of many questions inside. Okay, first I want to touch about a STEM. Okay, so we know that STEM not only for engineering. STEM consists of science, technology, engineering, which cover many areas. Okay, before that, please allow me to speak in both language, English and Malay, because of we have students here that have a various background, right? So STEM ni it cover medic, pharmacies, what else, dentistry, biology, chemistry, aerospace, maybe scientists, and then also mathematician. Okay, mathematics, that you know that mathematics cover that, working on the big data and everything, and computer science, all right? So this area not all need a technical skill, okay? So for example, if our student more towards biology, so maybe they are a potential of a medical doctor, future medical doctors, okay? So itulah what I mean is don't say that a STEM need a technical skill, and then student bila dengar technical they need a technical skill, benda-benda macam tu, so they become afraid to try. Okay, so alright. So the second thing is highlighted in the question, why STEM word become so popular nowadays, right? Okay, so this word STEM become more popular worldwide. Okay, not in Malaysia only, but also in US, UK, and everywhere. Okay, this is because of
the trend that student losing interest in this area. Okay, okay, maksudnya pelajar-pelajar kita daripada sekolah rendah, mungkin sekolah rendah tu bila kita tanya student-student sekolah kita, what is your ambition? They will say that doctor, engineer, dentist. Tapi bila dia move to secondary school, dengan subjek-subjek yang diberikan dan textbook yang agak apa ya saya nak cakap agak stressful dengan dorang subjek-subjek yang apa ni syllabus yang banyak yang dorang kena cover, so they become afraid okay untuk untuk explore this area. Alright, so actually STEM ni dia perlukan komitmen ataupun bantuan yang untuk increase to promote the STEM to student to increase dia punya interest, not only from teachers, okay, banyak pihak yang perlu membantu, okay, parents especially-nya parents, industry, PIBG, KPM, IPT, and communities also, okay. So kita kena nurture this interest from pelajar-pelajar kita daripada kecil lagi, okay. And then kita promote make this STEM activity to become fun, so that kita boleh letakkan interest tu dalam diri mereka. Okay, so talking about double standard issue, there are no double standard issue actually. Okay, pengalaman saya sebagai ketua program di UiTM, ketua program electrical engineering selama 5 tahun dululah, kan sekarang dah tak. Masa pemilihan pelajar saya tak pilih pun, okay ni pelajar boys kita ambil dulu, pelajar girls kita letak tepi, no. Yang layak semua kita ambil. Okay, tak ada isu double standard di mana-mana pun. Okay, so masalah sekarang ialah student tak interested untuk apply. Itu masalah kita. Okay, and then UiTM juga mengalami masalah yang sama where kita punya enrollment student pelajar kepada program kita makin lama makin kurang. Dan pada suatu masa dulu where kita ada face to face punya kelas, kelas saya sendiri, I can have balance boys and girls in the class. Okay, so tak ada issues double standard dekat sini. Please don't say that we have a double standard lah. Okay, and then issue interest student dalam bidang ini makin berkurang juga berlaku di seluruh negara. Okay, pengalaman saya juga. Okay, sebagai teaching assistant di Manchester setahun dan di 3 tahun di Sheffield. Okay, dalam teaching assistant ni dia macam ni lah, dia bila kelas tu di universiti sana, di UK sana, bila waktu lecture tu profesor yang datang. Okay, bila profesor datang dia bagi lecture 2 hours, 3 hours dia bagi dalam bilik besar lah, dewan besar. And then dia tinggal. Yang akan masuk the next class is assistant, teaching assistant ni. Teaching assistant ni yang akan jawab semua soalan student-student ikut lah. Student-student dia dan buat tutorial, buat lab, semualah. Okay. So at that time lah, that was 12 years ago. Okay, more than 15 years ago lah. Okay, masa tu kita dah nampak trend interest STEM ni makin berkurang, di mana kelas di Manchester pun sama, di Sheffield pun sama. Dalam kelas student perempuan dan student lelaki tak balance. Okay, kita ada lebih kurang less than 1/3 daripada student tu adalah perempuan. Kadang ada few of them saja yang perempuan. Okay, so this is global issue, bukan issue di Malaysia sahaja.
Okay, so apa yang kita perlu buat, kita perlu start, semua orang kena membantu, semua pihak kena membantu. Pengalaman saya sebagai ketua program, saya handle banyak masalah-masalah student masa ketika itu. Kita jumpa parents dengan student datang kat bilik bila anak dia kena terminate lah because of fail banyak kali and then tak perform kan dalam exam, dia kan biasa CGPA kurang ke pun kena buang. Ada parents yang memang background engineering, dia nak anak dia ambil seat for engineering punya course, tapi anak yang tak berminat, tak interest. So saya pernah berpengalaman handle satu case where mak dia, bapak dia duduk depan meja saya merayu untuk anak dia masuk semula, cuba balik untuk semester, repeat balik paper yang fail. Mak bapak dia pun sangat sedih macam nak menangis sebab anak dia kena buang pada tahun ketiga macam tu. Tetapi anak dia duduk kat belakang mak dia main handphone. So kita tengok that student don't have interest actually. Mak bapak dia yang paksa. So macam mana kita nak groom this interest from beginning? Okay, kita nak sustain interest tu dalam diri dia. Okay, so kita tak nak, kita sebagai pendidik, cikgu-cikgu sekalian, kami warga universiti, menjadi contribute to that apa ni issue. Maksudnya kita pun tak menyokong STEM dan towards the end kita kekurangan doktor. Doktor-doktor tu lah yang akan jaga kita nanti 10-15 tahun nanti kan. Kita dah tua kan. So that is the big issue lah di mana kita punya negara Malaysia actually. Kita kekurangan doktor, kita kekurangan engineer, kita kekurangan aspek-aspek dalam bidang ini. Okey, apa yang soalan ni, saya menjawab lagi soalan ni. So macam tanya tadi, how the teachers can do to increase their interest. Saya rasa macam ni. Okey. Dalam banyak-banyak subjek, kita ada RBT yang involve STEM, RBT kita ada, bukan RBT sahaja yang bawa STEM ya. RBT kita ada fizik, kita ada kimia, kita ada bio, kita ada maths, okay. Ada juga eksperimen-eksperimen yang dalam buku teks kan. Honestly saya kata, bila saya baca, saya pun ada anak sekolah menengah, bila saya baca buku teks tu, bila anak saya minta saya explain, saya macam terdiam sekejap tengok buku teks. Saya terdiam sekejap, saya tengok, saya baca, how I'm going to explain to my kids kan. Sangat padat, sangat kompleks, is the words used in the textbook is not that straightforward. Dia macam sangat susah sudah student nak, bagi saya lah, because masa saya study, kita ada lab, betul tak? Bila kita belajar fizik, kita masuk lab fizik. Kadang-kadang bila kita baca buku teks tak faham, kita masuk lab fizik, kita masuk lab kimia, kita do the experiment, we know. Kita understand daripada situ. Kita bukan understand daripada textbooks, tapi mengikut apa ni pelajaran sekarang, pelajar-pelajar kita tidak masuk ke makmal, betul kan? Betul kan cikgu-cikgu kan? Betul kan? Tak masuk ke makmal untuk melakukan the experiment. So what teacher can do is start with simple-simple experiment. Start with simple-simple experiment. Contohnya RBT, part circuit. Kita boleh guna lemon and LED untuk LED. Kita boleh guna pensel yang lukis di atas kertas sebagai circuit yang boleh menyalakan lampu ataupun menghidupkan buzzer. Kita boleh play dengan ice kering. Bila ice kering kita masukkan dalam air, apa jadi yang terhasil? Saya selalu beli Baskin Robbins lah bila anak saya punya birthday kan. Dia akan bagi ice, dry ice kan dalam tu kan. So bila dah makan kek tu, saya akan play dengan anak saya lah, masukkan dalam air dalam sink dan masukkan dry ice. And then they can see what happen kan. Alright. So benda-benda yang macam tu, kita dengan benda-benda yang simple, just untuk tarik balik interest pelajar-pelajar dalam bidang ini. Okay. Dan benda-benda simple tu sebenarnya
bukan cikgu saja, cikgu boleh explore dekat internet, terlalu banyak sumber-sumber dia. Pelajar-pelajar pun boleh explore, tolong explore. Okay, you have the facility sekarang ni di DPR, semua orang ada laptop, semua orang ada handphone, semua orang boleh access dengan internet. So please explore, jangan main game je, PUBG ke apa kan, anak saya selalu main PUBG juga. Okay, so please explore this thing. Okay, saya bagi contoh lah kan, this is my experience juga. Kita 2 years PDPR ataupun PKP ya, 2020 start, last year ada half lah, halfway start, lockdown. Okay, saya buat kerja di rumah, ni station saya lah ni. Okay, saya buat kerja di rumah, anak saya dah anak 4 years old at that time. She was 4 years old, my daughter lah. Okay, so untuk avoid dia kacau saya dan kakak dan abang dia yang PDPR, so saya bagi dia, allow dia tengok YouTube lah. So saya bagi buka TV yang boleh access internet, dia tengok YouTube dan dia tahu cari sendiri. Kita orang tak monitor sangat apa yang dia tengok, tapi kita tahu dia ada parent control, that mean dia tengok yang kids punya channel saja. Dan pada satu hari duduk kat kedai, dekat meja makan, sambil makan, biasalah anak saya perempuan, bila dia makan dia akan bawa toys dia turun bawah main sekali atas meja makan. Kat meja makan kan ada little pony, adalah dia punya Polly Pocket whatever tu kan, Barbie tu. Then dia letak patung dia dalam air cawan dia letak. So dia kata, mama look at this, some of them are sing, some of them are float, you know why they float, do you know why they sing? Kita orang di dalam dekat atas yang duduk ambil makan pun, mana dia belajar ni kan? So impressed. So saya tanya dia, why your toys sing? Because the density is larger than water, dia kata. Budak 5 tahun cerita pasal density. Tengok, dia belajar dari YouTube. Saya kata, belajar dari mana? Dia kata, dia belajar dari YouTube. YouTube ajar dia, dia kata. Okay. And then the other time, dia datang kat saya, dia kata, mama, I want to tell you something, dia kata. What you want to talk to me about? Dia cakap, I want to tell you about planet. Cakap. And then dia boleh sebut planet satu-satu, planet apa. Dia kata, what is planet? Earth is planet. We are on the Earth, dia kata. Our planet is Earth, dia kata. So, budak umur 5 tahun boleh tahu pasal planet. Saya pun tak hafal. Saya siap Google check betul tak dia jawab tu. You understand me kan? Dia benda-benda yang macam ni yang attract dia punya interest, okay. And then sekarang ni bila tanya dia, adik nak jadi apa? Adik nak jadi astronot. Itu sebab because dia dah minat dekat apa yang dia tengok dan dia ada interest, okay. Lepas tu saya kata kat dia, jadi astronot nanti jauh tinggal mama. It's okay mama, follow me, I will bring you, dia kata. But, dia kata, please wear your, spacesuit, dia kata. Please wear your spacesuit, you cannot breathe up there, dia kata. Without your spacesuit. Okay, so ini benda yang kita nak buat, culture yang kita nak tengok balik semula. Saya rasa masa dulu-dulu, culture ni ada tapi makin hilang. So sama juga macam parents. Saya tahu ada parents yang nak anak dia tak nak ambil engineering, tak nak ambil STEM related courses because of dia takut anak dia tak boleh score, fail, okay. So put confidence in your kids, the children, okay. And then cikgu-cikgu also, you have to start with small dulu lah. Kita start with small yang simple dulu. Cari simple so that dia boleh, student tu interest. Tak ada terlalu complicated dengan dia. Okay? Saya terpanjang dah kot. Mungkin next question kalau ada. Okay. We have one more question. Okay. But two of them are related. Okay. They are asking about the cost of the course. Okay. Like one is asking where to get sponsorship to build a robot, and another one suggests
Sorry. And another one is, what is the cost for every project if we want to start it in school? And is there a budget on these type of projects? Okay, thank you, teacher. Talking about budget, this is not my level of authority lah actually, but untuk sekolah lah. For tertiary level, is there a budget or cost for this type of projects? Okay, talking about project, project tu. What kind of project? Okay, what kind of project? Actually, for beginner, you can start with a simple project lah. Okay, if you want to initiate your own robotic club, you can very very small component lah, very very basic component. Mungkin ada Arduino sedikit kat situ, and then ada basic component like LED, buzzer, battery, wire, kapasitor ada situ tu biasalah. Okay, so and then if you want to move something, sekarang ni we have a cheaper solution for that. We can use a 3D printer. Okay, and then talking about budget, actually we need cooperation from KPM, PIBG. PIBG maybe if you have budget, please, kalau macam ada cikgu nak initiate robotic class, mungkin peruntukkan sedikit budget from PIBG untuk this kind of activity. KPM, PPD, please help. And then please help teacher juga kalau if they very passionate in this to help student. They want to explore training khusus ataupun free robotic class ke, banyak ada. Even my team, myself from UIT, we have run the STEM program for teachers and school children every year with support with from our sponsor lah. So kelas tu percuma. Okay, kita bagi Google certification, kita buat workshop untuk pelajar-pelajar, kita bagi kit free, kita hantar ke sekolah, that is free. Cuma cikgu kena cari this kind of program. And then kita ada kita start actually kalau cikgu-cikgu boleh Google, maybe boleh tengok dekat YouTube, punya team punya center called MPDI. Kita dah run banyak tahun. Okay, kita ada space yang student datang and teacher datang training kat situ, kita bagi. Okay, dulu kita siap booking bas sekolah ambil student dan teacher datang ke tempat kita untuk training. Okay, free, semua free, tapi cuma sekolah kena sokong lah. Mungkin cikgu akan ambil sedikit masa, satu hari dua hari kan, berada di luar sekolah kan. Okay, so and then banyak, sebenarnya banyak kalau kita tengok STEM ni, kita Google, banyak program-program yang dijalankan KPM, kita menjalankan industri yang menjalankan Petronas, ada selalu Petronas punya program, very famous one. Kita ada MIT, kita ada M3C, kita ada macam-macam yang jalankan the same program but different syllabus lah, different content lah. Okay, so please join this. This is all free, and then some of them do free starter kit, controller Arduino tu free. Okay, and cumanya kalau perlu build component tu ataupun hardware tu, nak buat robot contohnya kepala dia ke, kita boleh guna 3D printer saja. 3D printer very cheap. Okay, and then the design of 3D printer tu, kalau tak reti nak design lagi guna the software, Google saja, diorang ada script yang available di internet. Kita download dan hantar ke 3D printer, dia boleh print. 3D printer juga Dr. Zul lah lepas ni, after this talk, Dr. Zul is expert in 3D printer. Okay, so dia ada banyak 3D printer dekat lab dia. Okay, alright. So itulah, talking about budget, I'm not the one
that have authority to say about budget, because I'm not from KPM. We are university, we have our own budget lah. Okay. But you can start with some apa ni hobby kits yang beli dekat Mr. DIY ke apa ke, very cheap one untuk di rumah lah. Okay, terima kasih cikgu. Okay, last question doctor. Can you please, this come from Mariana Abidin. Can you please suggest ways to relate maths in secondary school to robotics, and so that we as teachers can promote artificial intelligence, big data in our classes as a choice of career? Okay, maths is robotic. Okay, banyak robotik guna maths. Okay, macam Dr. Ishin tunjuk tadi, robot now dia ada dua kaki macam manusia kan. So kinematik dia berjalan. Kinematik dia adalah calculation maths. Okay. Saya punya background is rehabilitation robotics. Okay. So kalau kita tengok ni kat sini adalah saya punya robot. Okay. Ini home creation lah. Okay. So actually banyak maths digunakan dalam untuk develop robots, untuk automation, untuk macam-macam. Okay, banyak maths. Okay, satu kinematik dia and programming itself. Contohnya programming kan, kita nak suruh robot tu angkat tangan dekat sini kan, kita kena tahu angle. Dan angle tu kita kena calculate transfer dia dalam bentuk programming. Okay, that's maths needed for this programming. Okay, so banyaklah cerita. Cerita pasal macam mana kita nak buat programming robot, dalam kita pakai numbers. Okay, ada numbers dia, kita pakai numbers, dan numbers tu need a mathematic. Okay doctor, probably the next few questions we can ask associate professor Dr. Zulkifli to answer. Right. Thank you so much Dr. Rita Binti Janani for the opportunity to discuss this issue with you. Okay. Thank you for your time. We appreciate it. Okay. Thank you. Thank you, everyone. Okay, hadirin maya sekalian. Seterusnya, kita akan beralih pula ke slot yang kedua, iaitu ceramah yang bertajuk STEM Where Technology and Education Made. Jadi dengan itu, saya dengan segala hormatnya mempersilakan Profesor Madya Dr. Zulkifli Muhammad, pensyarah kanan pengajian kejuruteraan Mechanical College Pengajian Kejuruteraan Universiti Teknologi MARA, untuk menyampaikan ceramahnya. Dipersilakan. Okay, assalamualaikum. Terima kasih Puan Pengerusi Majlis. Izinkan saya share slide saja. Nampak tak slide ni? Baik. Oh, alright. Oh, nampak eh slide ni? Nampak doktor? Baik. Macam ada yang tak tutup mic. Oh, okay. So, selamat pagi semua. Very good morning. Dan selamat berpuasa. Saya Zulkifli Muhammad. Merupakan pencerah kanan dan juga ketua di Sports Engineering and Artificial Intelligence Center lah, TUITM. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Puan Maimunah, pegawai pendidikan daerah PPD Kelang, Puan Zamizah, Ketua Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Kapal, Encik Zamri Saleh, YDP, Dr. Ishin, sahabat kita daripada Cardiff Metropolitan College, sekolah warga Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Kapal dan juga warga akademia lah semua, sahabat-sahabat saya dari UITM juga ada dekat sini, dan sahabat-sahabat seluruh Malaysia lah, dan anak-anak murid di seluruh Malaysia lah. Macam ramai sekarang ni. Saya bukan nak bagi ceramah, saya nak bagi lebih kepada sharing session, an open sharing session.
sambil sembang-sembang. So kalau nak tanya nanti di hujung boleh ditanyalah. Ada certain-certain soalan yang saya boleh jawab nanti Puan Azizah dekat situ. Sedikit background apa saya, bukan nak menunjuk, lebih kepada untuk sharing lah. Saya berasal daripada Johor, Gelam Batah Johor. Saya sekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan, Sekolah Menengah Gelam Batah Johor. Sekarang ni dah jadi Iskandar. Saya dulu kampung-kampung je, sekarang dah jadi bandar besar dah. So lama saya tinggalkan Gelam Batah. Saya bermula di UiTM, diploma, degree, lepas tu master di UiTM, di UTM dan PhD di Toyama University lah, Japan. Saya bekerja di UiTM sejak 2007 sebagai pensyarah. Dan sebelum tu saya kerja di industri lah. Ini background saya sikit lah, tak ada apa. Okay, sedikit sebanyak tempat saya lah. Saya sebenarnya bermula dengan sijil sebenarnya. Bukannya dengan diploma ni. Saya punya pengajian saya ni panjang. Saya bukan good student pun dulu. Nanti saya cerita lagi dekat slide berikutnya. Saya tunjuk yang okey dulu, yang tak okey kat bawah, kat belakang. Saya start dengan di sekolah menengah, saya start SSPMB sembilan saya 94 lah, 94. Dan saya punya result tu tak buat okey, saya buat prasign. UiTM ni menerima saya. Sebab tu saya sangat sayang UiTM. Darah saya pun darah UiTM. Memberi peluang kepada saya untuk belajar di UiTM. Dengan sijil sebenarnya. Saya start dengan sijil prasign. Dan juga saya sambung di diploma, lepas tu saya sambung degree, lepas tu master di UTM dan juga di University of Toyama, Japan, PhD saya dalam bidang robotik sebenarnya, robotik dan AI. Tapi saya dah lari sikit daripada robotik lah, kita bagi kawan-kawan lain buat robotik, saya lari buat benda lain. Alhamdulillah result saya macam tu lah di PhD, dan juga saya dapat best student best PhD student di University of Toyama pada tahun 1994 lah. Tapi permulaan saya bukanlah cantik macam tu. Permulaan saya sangat teruk. Kalau tengok result SPM saya pada 94 ni, BM saya 7. Saya kredit bio je saya rasa. Chemical tu saya rasa 7, tak kredit. Fizik tak kredit. Zaman saya pakai kredit lah. Zaman sekarang dah pakai AB kot saya rasa. English saya pun tak apa-apa nak okey. Pendidikan Islam boleh lah 3. Yang tak keluar kat sini, saya punya admat. Saya ambil admat sebenarnya. Tapi saya dapat F9 admat saya. Matematik tambahan saya 9. So 9 ni tak lulus lah. So jadi tak lulus untuk tak memalukan saya, dia tak letak dalam sijil ni. So dalam sijil SPM, bagi siapa yang tak tahu, kalau kita fail, dia tak masuk dekat dalam sijil. So dia keluar daripada sijil tu lah. So kalau tengok saya punya mat tu kan 9F. So sepanjang pengajian saya daripada tingkatan 4, tingkatan 5 tu, saya hanya sekali je lulus masa percubaan. Lepas tu semua tu fail lah. Matematik saya memang teruk lah saya dulu. Tak pandai mengira pun ni. Lepas tu saya sambung diploma prasain lah. Selepas pada sini, oleh kerana satu-satunya program yang saya layak pada masa tu, masa nak isi borang GPU tu, adalah prasain UiTM. Sebab dia ambil kredit, saya rasa sebab biologi tu lah saya ambil. Even BM saya pun 7 kan. Saya nak kerja kerajaan pun tak boleh. Tapi saya ambil BM Julai. Pada tahun berikutnya tu saya ambil BM Julai, saya dapat 4 lah. Itu pun tak boleh dapat 1. Malu dengan kawan Cina saya dekat sekolah kan. Kalau Cina saya dapat 1, saya dapat 4, saya dapat 7. So malu juga lah dengan dia orang. So kawan-kawan saya lebih hebat lah untuk kat sekolah dulu. So lepas tu saya buat prasign. Prasign adalah saya adalah batch kedua. Ini saya nak bagi motivasi sikit lah kepada semua adik-adik, anak-anak dan adik-adik. So anak saya belum sampai tingkatan 5, saya panggil adik-adik lah. Nanti kalau dah sampai tingkatan 5, saya panggil anak-anak kot. Dah tua. So adik-adik ni saya nak bagi motivasi sebenarnya. Jalan kita tak sama. Jalan kita setiap orang ni tak sama. So jadi jangan stop usaha lah. Jangan stop usaha. Jangan stop, jangan give up dengan mudah. Jalan dia mungkin jauh daripada orang lain, tapi at the end kita tak tahu. So doa lebih-lebih kepada semua adik-adik yang rasa-rasa result SPM tak apa-apa nak cantik pun. Tapi kita cuba. Jalan kita mungkin lebih sukar, lebih jauh daripada orang lain. Kalau compare dengan orang lain, mungkin orang lain terus skip, buat master, buat PhD direct. Tapi kita ada keuntungan kita juga. Macam saya combo 5 kali compare dengan orang lain. Masa sijil saya combo, masa diploma saya combo, degree saya combo, master dan PhD saya combo. Saya 5 kali combo. Sampai arwah ayah saya dah tak nak datang dah combo saya. Start master tu dia tak nak datang dah. Oh, dia sebabkan saya dah selalu banyak sangat combo. Jadi berbezalah pengalaman setiap orang. So, jadi jangan give up je. Itu yang paling penting kepada adik-adik semua. Adik-adik dan anak-anak saya lah.
yang tengah nak exam, yang tengah tunggu result. So jangan give up bab ni. Sebab kita boleh buat sebenarnya, tapi dulu saya fikir saya dapat result SPM dah kena hilang dah. Dekat ini dah jelas saya layak kot sebenarnya, tapi tak tahulah dekat doa mak ayah saya kot kat situ yang bawa, banyak bawa saya jauh ke sini sampai ke sini. Lepas prasain tu, prasain saya ambil 6 bulan. Prasain ni adalah program UiTM untuk persediaan ataupun untuk memberi peluang di bawah program menuju destiny anak bangsa. Saya adalah batch kedua. Batch pertama adalah Julai 95, saya batch ujung 95. 6 bulan saya buat perasaan, so saya ambil diploma. So saya pun tak tahu dulu nak pilih kursus. Ini antara masalah student-student nak pilih kursus kan. Apa kursus saya nak ambil ni? So saya pun ikut kawan-kawan saya, pergi ambil mechanical diploma in mechanical engineering. Saya lah matematik 9. Pergi ambil diploma in mechanical engineering kan. Nanti saya nak relate dengan cerita-cerita saya kat belakang. Saya pergi pilih mechanical engineering. Lepas tu saya masuk ni. Masuk semester ketiga, saya punya result 1.15 CGPA saya. GPA saya. So saya drop habis. Saya Google gagal 3 subjek. So hampir-hampir nak kena buang lah masa ni. Hampir-hampir nak kena buang. Saya ingat-ingat kan pergi ikutkan kawan ambil mechanical. Ha, inilah jadi dia. First sem struggle, second sem struggle, third sem langsung teruk. Tapi sebenarnya saya graduate lah. Saya ada diploma saya. Saya graduate diploma dengan 2.3 macam tu lah CGPA. Sangat rendah. Saya peluang dulu boleh sambung degree lah. Saya sambung degree tu selepas saya kerja. Sebab tak ada perlu pengalaman lah untuk sambung. So ni sedikit sebanyak untuk memberi motivasi kepada adik-adik dan anak-anak juga. Bukan senang lah apa yang saya dapat. Saya boleh cerita ni sebab saya dah lalui itu semua lah. Kalau pada masa dulu saya nak cerita pun tak berani juga kan. Teruk kat result saya. Sekarang saya dah lepas semua proses tu, barulah saya boleh cerita kepada semua. So ini antara pencapaian lah within 2007. Saya berada di UiTM. Alhamdulillah. Rupanya apa yang mak saya doa dan apa yang kita doa nak diberikan pada di hujung-hujung. Di hujung-hujung habis selepas saya belajar. Bukannya pada masa SPM tu. Bukan pada masa awal diploma saya. Tapi rupanya selepas-lepas saya kerja banyak benda yang Alhamdulillah kita achieve lah. Ini bukan untuk membangga diri, lebih kepada motivasi kepada adik-adik lah. Dan juga tak tahu apa yang akan berlaku tu kan. So minta faham banyak-banyak lah. Itu adalah antara yang membawa berkat lah sebenarnya. Okay, saya cerita pasal saya main center sikit sebab saya nak relatekan dengan IoT. Ada panjang, saya 100 lebih sebenarnya. Saya akan skip mana yang perlu lah. Saya sebut sebab in 2018 untuk cover banyak benda lah on IoT. Kita tengok IoT punya perkembangan ni sangat-sangat laju. Jadi kita nak tengok apa yang sangat trending sekarang ni. So kita pergi kepada IoT lah. Dan juga saya fokus kepada sport ni adalah saya punya minat dan rakan-rakan lah. Saya banyak kawan di area sukan dan teknologi sukan. So jadi kita form. Saya ada kawan di Fakulti Sains Sukan. So jadi kita form sports engineering punya center lah. Okay, location kat sini. Oh, saya jemput sesiapa yang mana-mana sekolah, cikgu-cikgu untuk datang. We are most welcome. Ada di blok 2 UiTM. Boleh setting lah, boleh set dengan saya. Nak datang melawat, mengalu-alukan. Kami ada facility dan lab yang insyaAllah boleh cater. Tapi jangan tak lah, sekarang nanti tak muat lah. Okay, antara facility yang kita ada, kita buat kita punya lab lebih kepada mesra pelajar, mesra researcher. So kita ada apa ni, ruang untuk santai-santai. Kita even ada, kita ada wall kita sendiri. So siapa-siapa yang berada di lab ni, kita jadi ahli kepada ni. So saya nak relatekan kepada IoT kejap lagi . Kejap lagi. Okay, facility yang ada. So jadi kita open untuk sekolah juga untuk datang untuk menggunakan facility kita. Boleh make appointment lah. Yang antara facility yang kita ada, 3D printer kita ada 7 atau 8 3D printer. Lepas tu kita ada resin 3D printer yang menggunakan liquid. Dan kita ada drone, ada beberapa drone di lab itu juga. Dan juga peralatan yang tadilah yang Prof. Rosita Jalani sebutkan tadi tu, training kit tu kita ada banyak lah. So in fact, hari ni sedang berlangsung di lab sebelah saya, di bagian training room kita tengah run satu IoT training di handle oleh Haziq. So ada 20 orang dekat sebelah tu, dekat sebelah saya je. Tengah handle training. So kita buka juga untuk sekolah nanti.
Okey, ini saya punya team lah. Ramai sebenarnya seluruh Malaysia. Antara aktiviti yang kita buat. Training. So training ni sekolah ni training, student UiTM, student luar, industri. Kita handle training. Semua training on IoT. Okay. So bagi guru-guru, ada guru-guru juga yang join. Kita ajar in group. Ada 10 orang sekolah, 10 orang student daripada certain sekolah yang nak masuk pertandingan pertandingan inovasi. Kita akan mentor lah. Kita akan mentor. Ada masa kalau yang dekat-dekat Selangor ni, selalunya kita pergilah. Macam dulu kita pergi ke Hirak Jeram. Kita pergi ke sekolah area-area Selangor ni. Antaranya yang dekat-dekat ni kita cover lah. Dan juga kita lebih berminat untuk cover sekolah-sekolah pendalaman lah. Sekolah-sekolah pendalaman ni selalunya susah nak reach out. Jadi kita cuba reach out ke sekolah yang rural lah, yang jauh sikit. Dan paling jauh kita pergi sampai Labuan lah gitu. Sekolah dalam-dalam tu. Tapi dia minat sebenarnya on robotik dan juga IoT teknologi ni. Saya rasa ada satu ruang yang semua orang boleh gunakan adalah dua minggu lepas kami lab bersama Padanan Pustakaan Awam Selangor, PIPAS, Seksyen 13. Kita sebenarnya mencari pelajar B40 untuk join training IoT kita. So coming June akan ada satu session. Saya rasa nak dapatkan pelajar tu susah juga area Selangor ni rupanya. So kita ambil tu, kita pick up PIPAS Selangor akan pick up dengan bus. Kalau ada 15 atau 20 orang, PIPAS Selangor akan provide bus untuk ambil di tempat kata di sekolah, dia akan ambil ke sekolah. So tu antara ruang, boleh tak saya lah nanti mungkin cikgu-cikgu ataupun siapa yang memerlukan bantuan boleh kontak saya. Minggu lepas kita ambil daripada, saya ingat dalam tak jauh sangat lah sebab area Sunway tapi golongan B40. Walaupun dia duduk kat bandar tapi dia ada kawasan-kawasan pucung belakang tu ada golongan B40, kita pick up dalam 20 orang. Last week kita buat training IoT. Itu pure charge PIPAS, Perbadanan Pustakaan Awan Selangor tanggung the whole project tu. So jadi kita kerjasama dengan dia orang lah sebab ada bajet, ada training kit, ada komputer siap, datang buat badan je untuk belajar 2 hari. So tu nanti kalau information ada memerlukan pertanyaan boleh contact saya je lah. Saya boleh layaskan dengan PIPAS. Ini dengan industri kita buat, dengan collocational pun kita ada. Yang udang galah ni dengan masyarakat kampung-kampung lah. Kita ajar macam mana nak buat dashboard, macam mana nak menguruskan pengeluaran keluar masuk atau udang mati ada berapa ekor sehari. So macam mana kita nak display dia punya data tu. Ini antara aktiviti yang kita buat lah untuk IoT dan training. Saya share ni je tapi detail dia kat belakang. Saya yang best dulu, nanti lagi detail tu banyak sangat tulisan, tu takut boring. Okay, ini dah si projek lah on IoT. Saya involve ada banyak projek, nanti detail dia ada kat bawah lah. So untuk sekolah sebenarnya ada special program dengan sekolah yang selepas ni saya rasa. Ini masih lagi industri. Kita juga menerima pelajar-pelajar dari international dan juga fakulti yang berbeza lah untuk berada di lab kita. Mungkin sekolah boleh adapt kot, ataupun cikgu sekolah nak belajar, kita boleh datang. So untuk STEM program, kita sebenarnya support banyak sekolah dah daripada utara ke selatan sampailah ke Labuan. Kita bantu sekolah-sekolah ni untuk program-program dia orang memasuki pertandingan inovasi ataupun kita offer untuk consultation kepada cikgu-cikgu, training of trainer pun kita buat kepada cikgu RBT especially untuk membantu cikgu-cikgu menjadi mentor dekat sekolah pula lah. So, tapi kalau ada problem kita keep in touch. Semua sekolah ni kita masih keep in touch. So kalau ada masalah kita akan bantu tu dia online je, tak ada masalah pun, kita boleh online sekarang kan. So kita bantu dia online. Jadi ini antara program yang lab kami buat. Dan juga ni sebenarnya bukan dekat lab saja, saya adalah antara penyumbang dan juga team di bawah STEM UiTM lah, STEM UiTM dan juga STEM Malaysia sebenarnya. Macam last year program, sebelum PKP kita ada program dengan STEM Malaysia, kita join the tour. So untuk tahun yang akan datang ni, tahun ni kita akan ada program lah bersama STEM Selangor. Kita sedang membangunkan modul-modul smart city bersaiz atas meja. So kita akan develop
modul-modul untuk kita bangunkan bersama student-student saya lah untuk sekolah. Kita akan bawa setiap road tour tu. So, jadi pelajar boleh play around dengan that module, boleh on offkan lampu apa taman pakai phone, boleh buka palang apa ni gate menggunakan phone dan lain-lain lah. Itu antara yang kita plan untuk selepas PKP ni kan. Lepas tu apa tu internet of thing lah. So saya cerita ni dia punya detail sikit. IoT ni basically dia lah salah satu elemen dekat dalam IR 4.0. Kalau IR 4.0 ada banyak elemen kan, ada yang 9, ada yang 11. Tapi IoT ni merupakan salah satu. Dia start dengan 1999. Kevin ni dia buat RFID untuk dia punya company. So jadi dia jadikan sebagai IoT adalah itu starting di 1999 kan. So bayangkanlah dah lama juga kan, 2009, 2019, so dah more than 20 years. Okay, itu dia start kat situ, tapi dah sekarang ni dah benda nak di IoT kan dah. Okay, dia ada 11 pillar ni. Tadi Dr. Ishan punya talk adalah salah satu elemen IR4.0, dia adalah robotik tadi kan, dia ada autonomous robot, dia ada robotik. Elemen dia dekat sini. Yang saya punya part ni dia adalah Internet of Thing. Internet of Thing ni dia terlibat ada beberapa benda. Satu dia ni adalah IoT. Dalam IoT ada cyber security dan ada AI. Dalam tu juga ada additive manufacturing, 3D printing dan juga cloud computing lah. Dia dah ada beberapa benda yang combine sekali. Dia letakkan di dalam satu satu area lah. Okay, ni antara core pillar dia lah IoT ni, ekosistem dia, empat ni yang paling penting. Sebab kita nak complete dia punya cycle ni, kena ada empat-empat ni lah. Big data, so bila kita dah collect data, kita ada banyak big data. We have a lot of big data, we have autonomous system macam Dr. Ishan cakap tadi, pasal robotik kan, autonomous robotik dan lain-lain tu. Additive manufacturing adalah 3D printing di bawah kategori tu, dan juga IoT. So, keempat-empat ni dia akan complement lah, complement untuk tu. Okay, kenapa? Sebab kerajaan banyak banyak buat announcement. Kalau tengok kalau kita tengok dekat dalam polisi, dekat dalam mana-mana kementerian pun dia akan menggalakkan ke arah IoT. Bajet-bajet yang diletakkan juga kepada IoT, training-training juga kepada IoT. Training sebagai contohnya latihan penjana kan, geran penjana dan lain-lain, semuanya ke arah IoT, pembangunan IoT. Penambahbaikan kepada IoT di setiap sekolah, di universiti dan lain-lain lah. Sebab tu kita move ke sini lah, kenapa kita buat IoT. Okay, semuanya selari dengan apa kehendak negara dan juga dunia lah basically. Okay, sama je. Sorry, sama. Ini aku ulang ni. Jadi kan, saya punya slide ni yang dia terdabur. Okay, cerita pasal IoT. Mana kita nak start? Saya salah tekan, patutlah. Sorry. Saya tertekan ke tepi, dia naik ke atas. Okay, mana kita nak start IoT ni? Kat sekolah. Kalau kita dah buat macam ni, kat sekolah kita nak start kat mana? Start dekat benda kecil-kecil ni. Tadi Dr. Prof. Rosita ada cerita pasal microcontroller, training kit dan lain-lain kan. So, ni perkara yang perlu ada untuk kita bermula IoT di sekolah. At least ada basic IoT training kit. So perkara pertama yang saya nasihatkan untuk basic IoT training kit ni adalah jangan beli melalui supplier-supplier yang berada di luar. Kalau DP ataupun PIBG ada some budget, saya ingat tak perlu banyak pun. Mungkin untuk 10 set ni boleh prepare dalam RM400 macam tu. Mungkin kita boleh check sponsor untuk sponsor kit ni. Harganya range dia daripada RM40 ke RM50 macam tu je. So kalau kita menggunakan supplier, dia akan jadi mungkin dua kali ganda atau tiga kali ganda tiga kali ganda harganya. So basic training kit ni adalah mungkin keperluan. Cuma kalau pun dia pakai murah lah, so kita kena ada ni. So kalau perlu bantuan untuk membeli, so kita boleh bantu kat mana yang sesuai untuk beli, apa komponen yang kita akan pakai untuk kat sekolah. Jangan beli sebarangan sebab ada banyak komponen yang tak pakai berkadang, tapi dia sumbat kat dalam training kit sebab nak jual barang je. So jadi kita di universiti membantu sekolah-sekolah untuk beli accordingly lah. Kita tak payahlah nak membazir kan, kadang-kadang
RM30, RM40 pun dah cukup untuk buat basic project, instead of daripada kita duk kena tipu kan. Baik kita beli sendiri tu lebih baik lah. Ataupun join kita punya program, ada kita bagi free apa ni, training kit. Last time kita bagi kat Perak, ingat dah dalam 20 unit dah. Ada 4, 3 sekolah saya rasa di Perak. Kita bagi 5 training kit lah. 5 training kit dengan College Sultan Nazrin. Sekolah Seri Samudra kita bagi, dengan Segari di Perak kita bagi. InsyaAllah dekat Selangor pun nanti kita buat lah tahun ni. Kita perlu ada sensor set ni dan juga actuator lah. Ini barang basic yang kita perlu ada. So kos dia dalam RM50 ke RM60 tadi apa ni, ada tanya pasal kos kan. So di antara kos-kos yang permulaan yang kita ada, saya ingat untuk bermula IoT set ni kita perlu ada dalam RM50 ke RM60 untuk per kit. So jadi kalau satu sekolah mungkin ada 5 dah cukup dah untuk buat satu grup RBT ataupun untuk buat satu grup inovasi di sekolah. So kalau RM50 kali 5 bawah RM200.50, so mungkin boleh provide that amount of money. So cuma training-training tu, saya rasa training-training yang dibuatkan di sekolah ni kebanyakannya daripada syarikat luar tu, saya rasa overcharge lah untuk sekolah. Ini bukan, saya tengok bukan daripada business point of view, saya tengok pada untuk ilmu point of view ni, bila kita nak buat untuk sekolah, kita tak boleh charge banyak-banyak sangat untuk sekolah. Basic lah, sikit-sikit pun boleh charge sebab melibatkan trainer dan lain-lain. Tapi janganlah terlalu banyak untuk sekolah ni. So jadi kita boleh bantulah part-part ni. Saya ada ramai student-student master degree yang boleh mengajar. InsyaAllah bantu sekolah-sekolah yang memerlukan. Bukan saya je, seluruh UITM ni ramai trainer. Kita boleh buat kawan-kawan kita yang lain juga. Okay, apa lagi kita perlukan? Software dia lah. Untuk buat IoT punya projek, software dia semua kita tak risau. Software dia free, boleh. Kalau perlukan slide saya boleh share soft copy lah pada penganjur. Penganjur boleh sharekan kepada semua orang lah. Yang kita perlukan software Arduino IDE ni, free of charge, Tinkercad pun free. Mana kita nak buat drawing dan lain-lain, kita boleh pakai Tinkercad. Macam mana kita nak buat programming, duduk dekat dalam Arduino IDE ni pun free. Tinkercad pun free. Fusion 360 ni free untuk sekolah atau IPT lah. Sekolah atau IPT. Dan juga IoT app. Okay. IoT app Blink ni pun free juga. Okay, semua untuk menjalankan projek IoT ni. So cost untuk software dah jadi free. So mungkin hardware tu ajalah yang perlu kita beli. Kalau ada parent yang nak sponsor ke, bukan anak-anak nak beli, boleh beli satu set dalam RM30 ke RM40 je. Yang ni semua free software dia. Lepas tu dah ada software, dah ada hardware, kita nak buat apa? So kita buat dia punya training lah, sama ada nak kita nak buat online training dan kita punya training boleh. Ataupun online UITM training boleh, ataupun di YouTube pun ada banyak sebenarnya information on this area. Dan juga online training lah satu. Lepas tu hands on training kita buat di lab lah. Yang ni lagi senang lah untuk kita apa ni, untuk ajar, sebab dia dapat directly ilmu tu daripada guru lah. Ataupun self-learning ni YouTube semua banyak aja sebenarnya. Tapi kalau dengan guru ni kita boleh tanya terus kepada trainer apa masalah kita ni. Kadang-kadang sebenarnya masalahnya tak cucuk dengan betul je atau tak nyala. Okay, apa lepas tu? Kita dah ada dia punya equipment, kita dah ada software, kita dah ada dia punya mana training kit dia semua dah ada. So apa pula kita nak buat? So kita kena fikirkan projek-projek lah. Contoh kalau dekat sekolah, saya suka buat sekolah ni sebab sekolah ni ada banyak genuine punya problem. Contohnya toilet kan, nak penjimat di sekolah, lampu toilet, telah kita nak buat toilet tutup sendiri selepas tak ada orang contohnya kan. Mungkin kita boleh idea-idea macam tu, kita boleh throw kepada sekolah-sekolah untuk masuk pertandingan lah, sebab dia ada genuine case dekat sekolah tu. Kadang-kadang asrama, air tangki, ada satu case saya rasa dekat Jeram, tangki air sekolah tu alih-alih kering kan, so asrama tak ada air, so jadi ramai yang tak mandi dan lain-lain. So jadi come with that idea, so kita bantu dia untuk monitor dia punya water level kat sekolah. Simple tapi applicable kepada sekolah lah. Ada yang buat auto gate, auto pintu dan lain-lain lah. So tu terpulang kepada idea masing-masing lah. Macam ni boleh buat LED apa ni, traffic light boleh. Ini saya buat untuk smart city lah. Switching, potentiometer dan lain-lain. Ini semua equipment lah. Projek-projek ni boleh dipikirkan dan brainstorm. Ataupun Google ataupun YouTube. Ada banyak sangat projek-projek yang ada dekat dalam YouTube tu yang orang dah buat lah. Follow dan blend in dengan idea kita lah. So antara sensor-sensor yang kita boleh pakai,
kita boleh pakai ultrasonic sensor untuk detect apa ni, jarak. Contohnya kita punya apa ni, reverse sensor untuk kereta kan. Kita boleh juga try buat benda yang sama menggunakan training kit ni. Temperature sensor, light sensor. So ni antara sensor-sensor yang kita boleh gunakan lah. Okay, untuk control pula kita boleh guna motor, stepper motor untuk pusing. Katalah kita nak buka tingkap bila malam gelap, kita nak tutup tingkap. So kita boleh buat those kind of project. So kalau kita nak buat dekat tingkap besar, susah, kita boleh scale down, kita design dia punya tingkap, kita boleh 3D print aje lah. So 3D print, kita embed dengan Arduino dan lain-lain lah. So sekarang ni saya banyak tak guna Arduino sangat dah. Kita banyak pakai microcontroller yang berbeza yang boleh kontrol gunakan telefon je. So lebih mudah. Okay, ni antara yang kami buat lah. Kalau tengok kat gambar ni, kita ada traffic light, kita ada lampu jalan, kita ada lampu taman. Itu antara-antara kita buat lah. Auto gate kita buat. So ni semua gunakan 3D printing dan juga komponen LED lah yang kita beli RM50 tadi tu. Kita boleh jadikan kat sini lah. Kos 3D printing ni pun saya ingat dalam satu traffic light ni pun RM1-2 je lah. Untuk kalau ada 3D printer sendiri, itu salah satu benda yang boleh jadikan aktiviti di sekolah lah. Kalau sekolah ada 3D printer, itu lagi baik lah. So 3D printer pun sekarang ni semurah RM600 lah. Saya rasa dalam RM1,000 boleh complete ada 3D printer satu, ada training kit dalam 5 set macam tu. So sekolah boleh buat aktiviti dah selepas benda tu. Okay, yang ni antara yang kita buat untuk stem program. Lepas kita develop smart city, kita letak atas prospek. So jadi bila ada stem program, kita akan bawa lah. So kita biar student play around dengan sistem ni. Kalau yang kita nampak ni semua 3D printing lah. 3D printing, lepas tu kita printkan bridge, kita printkan rumah, kita printkan lampu-lampu ni dan auto gate. So ni boleh buat kat sekolah. Saya kata ni antara benda yang kita boleh implement dekat sekolah. Saya banyak buat juga, dah print-print, dah siap, saya bagi je kat sekolah. Dia datang tengok, nak bagi je lah kepada sekolah. Okay, yang ni dua elemen of IR Pomodoro ada dekat sini. Dua ketiga elemen. Okay, selepas PM ni, ni kita nak cerita pula. Kita dah buat projek ni, mana saya nak ambil khusus-khusus nak diambil kanan untuk ke arah kita buat sikit lah. Selepas daripada SPM ni, antara ada area yang sesuai untuk ni boleh termasukkan robotik, IoT dan lain-lain ni. Dia boleh duduk di bawah mechanical engineering macam saya adalah mechanical engineer. Tapi saya deal banyak dengan elektronik sekarang ni disebabkan PhD saya kepada robotik. Saya duduk di fakulti kejuruteraan elektrikal. So jadi saya dah cross disciplinary dah kat situ. So jadi mekanikal dan elektrikal antara bidang-bidang yang boleh kita applykan IoT lah. IoT ni sebenarnya boleh cover banyak area, tak semestinya engineering, tak semestinya STEM, dan dia boleh pergi kepada sains sosial juga. Chemical ni kita boleh monitor apa ni, level, chemical level. Lepas tu electrical ni boleh cover any sensor, temperature sensor kat rumah katakan. Ada banyak apa ni equipment dekat rumah tu, kita nak penjimatan dan lain-lain, kita boleh monitor penggunaan electrical di rumah contohnya. Antara projek yang kita dah buat lah. Computer science kat sini, computer network, computer system, networking. So ni di bawah bidang computer science, dan juga industrial machine ada bawah manufacturing, automotive dan juga ada civil lah. So cover sebenarnya semua engineering, ada mechanical, electrical, chemical, civil dan juga computer science. Ada juga applied science lah. Applied science pun ada dekat sini. So cover semua area STEM tu untuk IoT ni. So IoT ni adalah sangat sesuai untuk those kind of application lah. Okay, antara yang kita boleh buat dengan IoT, kita boleh monitor lah chemical stock kita. Contohnya untuk business, kita boleh monitor kita punya stock dan kita boleh display kita punya apa ni, kita punya harian punya aktiviti dengan menggunakan IoT. Kita boleh monitor banjir contohnya kan. Kita cuba untuk bantu kes-kes banjir tu ni. Class attendant, staff attendant kat sekolah kita boleh buat. Dan juga agri dan aquaculture lah. Ni nanti bukan dah engineering dah ni, tapi kita put engineering element, IoT element dekat agriculture, dekat aquaculture. So kita gunakan all this knowledge dalam IoT ni untuk semua yang kita boleh masuk lah, tak kira apa juga area dia. So asset management lah satu lagi.
Alright, ni antara lagi area lagi. Saya pecah lagi area dia kepada lebih besar. Dia bawa AI, dia bawa apa ni, mechanical kat sini. Kita nampak ni, pelaksanaan agriculture, aquaculture. Bidang ni tak limit, not limited tu lah. Dia boleh pergi klien juga. Dan juga artificial intelligence kat sini. Dia dah bagi core kepada apa ni, control dan lain-lain. Deep learning, machine learning, vision learning. So ni semua boleh dipelajari sama ada di engineering ataupun di computer science lah. So katalah berminat dalam programming, tentunya adik-adik minat dalam programming, kita boleh mohon kursus fakulti sains komputer dan matematik di bawah computer science. So dia ada banyak belajar berkenaan dengan deep learning, machine learning, vision learning. So jadi boleh jadi programmer apa ni. Kena ingatlah programmer antara yang sangat demand dia sangat tinggi sekarang ni. Dan susah nak kita dapat a good programmer. Dan juga merupakan bidang yang saya rasa boleh buat duit lah. Part time pun saya pernah bayar seorang programmer untuk buat projek saya secara part time. Satu projek RM25,000 ke RM30,000 untuk per projek kan. So jadi boleh buat part time juga untuk tu. Data analytics ni pun duduk di bawah infotech dan juga apa ni, computer science. Dan saya bawa IoT ni kepada sports lah. Sports engineering saya panggil, ataupun sport teknologi. Saya bawa ini IoT dekat dalam bidang ni lah, dengan develop equipment dan juga devices lah kepada sports. Okay. Okay, mana kita nak pergi sebab SPM? So kalau kita tengok ke sini, antara lima program yang sesuai lah saya rasa. Sebenarnya ada banyak program yang okay, dan yang ni antara yang paling sesuai lah untuk IoT dan juga untuk elemen-elemen STEM yang lain lah. Untuk IoT, basically Bachelor in Information Technology antaranya. Mechanical Engineering sebenarnya directly kalau belajar dalam engineering, dia tak ada sikit-sikit elemen IoT, tapi dia punya fundamental of knowledge ataupun dia punya fundamental of technical datangnya daripada engineering lah. Contohnya kita nak baca sensor, mungkin itu confirm kita belajar di electrical engineering. Ataupun kita nak design dia punya mechanism, kita dah belajar dalam mechanical engineering. Tapi di dalam electrical engineering kita boleh juga belajar IoT. Dan juga kalau kita dalam mechanical engineering macam saya pun, kita boleh juga belajar IoT. Dan kalau nak pergi directly kepada artificial intelligence, boleh kepada bachelor of computer science ni lah. So semua program-program ni available dekat dalam UiTM. So boleh tengok-tengok lah memang yang sesuai. Dan juga statistik lah, data analitik tu duduk bawah statistik. So dia sebenarnya mungkin kita tak contribute kepada hardware, mungkin kita boleh contribute kepada software pembangunan perisian. Mungkin engineer ni dia lebih kepada design dan juga integration elektronik dan lain-lain lah. So itu yang kita boleh lihat lah. Okay, apa yang IoT buat adalah macam ni lah rupa dia. So kalau nampak dekat sini ada beberapa layer. Layer ni adalah layer proses, layer proses. Dalam bahasa mudah dia adalah sensor lah. Kita nak baca apa. Kalau macam civil engineering, kita nak baca dekat jambatan je kan. Jambatan tu bergegar kan, tak bergegar kan. Kalau sebelum dipail, kita nak kena tahu berapa maksimum limit dia, berapa lower limit dia. So dalam civil engineering, kita baca sensor vibration contohnya, ataupun vision. Lepas tu dalam mechanical mungkin kita baca infrared, vibration, juga temperature, apa ni, IQ, apa ni, air quality. Kalau di electrical mungkin baca power consumption. Kalau di aquaculture atau agri mungkin baca pH dan lain-lain kan. Chemical pun baca pH jugalah kat sini. So semua kat bawah ni sensor je berbeza. Selepas pada tu kita akan transmit dia punya data ni. Data-data sensor kita transmit kepada IoT layer, kepada server kita ni. Kat sini receive dah jadi computer science dah. So bawah ni engineering, kat atas ni dah jadi computer science. Okay, so orang yang computer science dia jagalah kat sini. So siapa-siapa yang membuat perisian, setting server dan lain-lain, dia duduk kat sini lah, ni computer science. Lepas tu kepada cloud pula, ni pun computer science. Lepas tu display kat atas ni mungkin orang-orang yang berada di information technology untuk display data. Tapi kita engineering, kita boleh cover semua jugalah sebenarnya. Dan juga kita berkawan dengan kawan-kawan daripada computer science juga. Takkanlah semua kita nak buat kan. Kita bagi juga kepada kawan-kawan kita daripada different area lah untuk cover this IoT. So basically semua IoT, layer dia sama je macam ni. Kita akan transfer data-data sensor ni kepada server, dan kita manipulate dekat cloud data-data ni, dan kita tunjuk balik dekat telefon kita.
Sekarang ni mungkin temperature kita di rumah adalah 27 degree kan sejuk. Aircon tak tutup, tutup aircon secara remote. So tu antara yang kita boleh buat lah dengan IoT. Apa lagi kita boleh buat dengan IoT? Mungkin untuk banjir, flood ataupun power consumption dekat rumah. So macam di lab saja kita ada monitor power consumption lab. Berapa penggunaan harian, berapa penggunaan bulanan. So, jadi kita boleh monitor turun naik dia lah. Dia sangat align dengan dengan apa ni polisi-polisi yang diwar-warkan oleh pihak kerajaan dan pihak PBT juga. Kalau saya tengok kita ada projek dengan MBCA tu, dengan PBT pun kita ada buat. So kalau kita tengok ni layer dia sama je lah. Bawah ni sensor lain, atas ni layer dia berbeza, apa ni, dia punya bawah je lain. Kalau untuk sukan kita boleh buat macam ni pula kan. So dia untuk sukan. So ni apa yang kita cuba propose lah. Perlahan-lahan tak laju tapi ada. Okay, tak laju tapi ada. Okay, IoT opportunities and challenges lah. Okay, sedikit. Nak kata senang, tak senang juga lah. So ada banyak challenges. System integration dan compatibility. So nak kita nak integrate tadi ada banyak komponen betul. So dari komponen ni kita nak combine, nak sambung. Kita nak integrate dia punya hardware, software, server, apa ni, dia punya display. Semua tu memerlukan system integration. Jadi kepakaran dalam ni, matchingkan benda ni sangat penting lah. Sebagai contohnya kita ada sensor, lepas tu nak transmit kepada transmitter ni kan. Sambung sensor, sambung ke transmitter, lepas tu transmit wireless ke gateway. Kan gateway ni receiver lah, ke receiver. So dari receiver pula pergi kepada kepada cloud lah, cloud dan lain-lain. Cost. Contohnya kita nak buat bagi macam projek yang saya buat, yang kami buat, kita nak buat untuk petani contohnya. Kalau petani kita cakap kos untuk IoT system ni RM2,000. Contohlah, kalau letak RM20,000. So petani pun yang akan invest RM20,000 untuk letak sistem. So tu challenge. So macam mana kita nak overcome this problem? Kita kena come out dengan banyak lagi research, banyak lagi searching macam mana kita nak reducekan kos supaya petani-petani ni mampu beli sendiri, bukan melalui kerajaan ataupun bukan melalui geran-geran daripada kerajaan. Geran tu good lah, tapi macam mana dia boleh beli sendiri dan sanggup untuk invest dan jika dia memudahkan dia punya operasi dan lain-lain lah. So lagi kita ada training awareness, kena buat selalu. Contohnya ni antara program yang hari ni, kita kena buat awareness kepada lower level lagi, daripada sekolah lagi sampailah kepada peringkat-peringkat pengajar dan juga universiti. Kita kena selalu buat awareness kepentingan teknologi dan juga IoT ni di dalam kehidupan harian kita lah. Network, internet. Contohnya kita buat projek di rural area dalam pedalaman. So kadang-kadang internet ada, kadang-kadang internet tak ada. So benda ni sangat-sangat menyukarkan kita lah. Tapi ada je solutionnya, insyaAllah. Dan data security, kita tak nak ada hacking dan lain-lain. So ni orang computer science kena tengok lah. Jadi nampak tak, dia ada banyak elemen daripada beberapa area, beberapa fakulti yang menyumbang kepada satu tajuk besar lah, IoT. So saya nak share sikit lah saya punya experience dan team saya punya experience. Kita handle dengan industry project, student project, student degree project, even sekolah punya project pun ada. Cuma sekolah project saya tak ada data banyak sangat, so jadi tak sempat nak apa capture banyak. Ada gambar kat atas je lah. Ni antara yang kita buat dengan idea kos yang sangat rendah. Kos dia tak sampai RM100 pun. Design tu kita saya tak kira lah. Kalau kos produk saja ni RM100-200 macam tu je. Dengan sistem. Kalau kita tengok sini, dia monitor pipe leakage ni. Pipe leakage ni di rumah. Sebab ni PKP ya. Student saya ni dia batch PKP. So batch PKP ni dia duduk kat rumah je. Tapi dia test semua dekat rumah dia. Dia design kat rumah dia. First step dia test flow rate lah. Flow rate. Okay, kalau kita tengok sini dia test flow rate. Produk ni kita dah copyright, copyright ke MyIPO. So kita akan cuba jual. So bila kita pasang di rumah ni, katalah sebelah malam dah tak ada penggunaan, tangki dah penuh, tapi masih lagi ada flow rate dekat sini. Walaupun kita tak ke mana, masih lagi ada flow rate. Maknanya akan ada sedikit kebocoran lah kat mana-mana dalam rumah kita. So dia akan bagi warning ataupun dia bagi reminder kepada kita. So ni kita boleh belajar. Apa yang student saya tengah belajar dekat sebelah adalah benda yang sama lah. Cuma kita menggunakan sensor-sensor yang berbeza. So ni dekat, dia ada test juga jauh sebenarnya.
sejauh 14 km maksimum hari tu dia test, cantik lagi data dia. So ni boleh apply lah. Sebenarnya sekolah pun boleh buat. Ini tak perlu tunggu masuk universiti, kita boleh ajar short course untuk buat benda-benda macam ni. Okay, untuk student ni Aspa, he managed to get diamond award lah dengan gold. Dia dapat gold and diamond eh, double award di last year GDIID. Last year dapat dua award. Untuk projek yang simple macam ni kan, tapi idea dia lah, idea dia datang daripada perbincangan bersama lah dengan Aspa. Okay, good student Aspa ni, dia dah bekerja di US lah biasa. Baru graduate last 2 year. Yes, last year, last 2 year, sorry. Yang kedua ni dia buat untuk masa, ni untuk spot lah. So ni very raw punya data, so kita letak masa punya reading. So untuk ni saya pun dah sambung. Ada seorang PhD student saya sambung untuk buat smaller version, portable lagi lah. So yang ni wired ni. So ni kita boleh buat untuk sekolah lah. Kita bantu sekolah-sekolah, sekolah sukan contohnya, ataupun sekolah-sekolah yang memerlukan data analisis untuk sukan kan. Kita boleh bantulah. Kalau nak beli equipment yang yang mahal-mahal, sekolah mana mampu kan. So jadi kita cuba provide devices yang at least sekolah boleh mampu buat sendiri ataupun beli. Okay, ni antara smart jersey pun kita cuba buat, tapi ini very raw lah, very raw permulaan. Okay, very raw, ada heart rate, ada, so again dia akan display ni semua dekat telefon. Okay, so ni last 2-3 years lah, ni dah lama dah. So dapat dia punya acceleration, dapat dia punya reading lah di phone eh, di phone. Okay, ni satu. Saya share je lah. Ni kita buat untuk install ni, mula-mula kita punya buat lah raw. Sekarang ni kita dah stages yang bersama dengan sahabat-sahabat saya di ISN lah. Kita ada improvement version ke different level lah untuk detect sensor. So jadi kalau sekolah-sekolah yang ada sukan dan lain-lain, kita boleh bantu. Kita target memang untuk sekolah lah sebenarnya, untuk grassroots punya program. Kita nak tengok, kita nak melakukan injury dan lain-lain di peringkat sekolah. So kita nak tengok situ lah. So saya pun dah team up dengan team saya daripada MyStar, Malaysian Sport Tech Association, terdiri daripada beberapa IPT di seluruh Malaysia lah. Kita nak membantu di peringkat grassroots ni dengan kerjasama ISN juga. InsyaAllah kita akan cuba turun ke grassroots untuk mencungkil bakat-bakat apa ni atlet kita di peringkat bawah lagi, dan kita bantu untuk macam ni kan, strength conditioning, tengok dia punya muscle dan lain-lain lah. Mungkin nutrition kita akan tengok. Hopefully kita boleh dapatkan atlet-atlet kita dari awal lagi peringkat sekolah. Okay, ini juga kita buat untuk bola sepak. Ini semuanya datang daripada vision dan lain-lain lah. Ini kita buat tracking. Kita pakai drone untuk track player. Sekejap, saya tunjuk. Okay, ni kita track player ni. Ni kita terbangkan dengan drone lah, agak stable juga. Agak stable. Untuk bowling, last time kita buat bowling analysis. So ni semuanya datang daripada vision system. So saya share sikit lah outside IoT. So jadi any idea yang ada, idea-idea yang crazy pun sebenarnya kita boleh tengok. Kadang ada good idea daripada kalangan pelajar yang begitu, boleh jadikan dia satu projek kan. Itu sebenarnya bagus lah. Okay, yang tu student project, yang ni projek industri lah. Saya share ni lebih kepada nak buka mata yang sebenarnya IoT engineering. Oh, tak boring. So antara projek-projek industri yang kita boleh buat dengan IoT adalah agriculture lah. Ni agriculture di Johor, beberapa site lah, di Aitam, di Pago, di apa ni, Ipah Aitam juga, institute. Tapi sangat challenging lah bagi saya untuk agriculture di outdoor ni. IoT di outdoor punya action sangat challenging. Even sampai sekarang pun kita masih lagi buat improvement, troubleshooting dan lain-lain, disebabkan keadaan cuaca Malaysia yang sangat mencabar lah bagi saya, mencabar. Dan juga hardware. Macam tadi kan saya kata, challenge dia apa tadi kan?
challenge dia adalah sistem integration. So, jadi kita nak sambung sensor ni, nak sambung dengan sana sini dengan software, memang sangat kritikal lah. Kadang-kadang kita nak give up kadang, tapi kita pergi juga untuk ilmu lah, untuk ilmu. Kita pun learning process lah. Ni di Perak, ni semua agriculture Perak, Kelantan, dan juga di mana saya share gini je lah, nanti kalau nanti. Dan Kuantan lah ni, Kuantan. Okay, ya, ni antara yang kita buat juga di Sarawak, Bintulu, IoT element, tapi kita monitor gas sensor di gas di 4JT lah. 4JT dekat Bintulu Port ni dia monitor gas yang kritikal, contohnya amonia, O2, liquid O2, LNG dan lain-lain. Kita nak elakkan berlakunya kebakaran, kebocoran di JT-JT ni. Kita nak monitor bila dia transfer daripada kapal kepada ground, bila dia buat transmission tu tak ada leaking kat situ. So, jadi kita detect, if detect dia akan warning lah. So itu antara function practical IoT dalam ni, sangat penting. Tapi masalah utama dia, kita kena bagi data betul-betul tepat dan cepat bila kita hantar. So, tadi kan saya cakap pasal challenge, so network adalah sangat penting lah. So kita tak nak ada delay, katalah kita baca sensor tu patutnya dah warning tapi delay 1 minit, saya ingat dah boleh terbakar dah kalau dah 1 minit, lambat sangat. Okay, ni Bintulu lah. Kalau kita nampak yang belah kanan ni, orang software engineer boleh buat macam ni, customize punya solution. So kalau berminat ke sini, boleh pergi ke arah macam konsep boleh tak ni? Dan lain-lain untuk develop this kind of solution. So sebenarnya menarik duduk dekat bawah STEM, dekat bawah engineering, bawah computer science ni. Ada banyak benda yang kita boleh praktikalkan, dan kita yang buat, bukannya kita beli dan pakai lah. Kita sendiri yang develop untuk semua-semua ni kan. Kita tak perlu hire orang pun, kita sendiri yang turun padang. So ni yang dia dulu lah. So ni site macam ni pun. So kami turun di Bintulu lah last ujung tahun lepas. InsyaAllah pada minggu ketiga kita akan sekali lagi ke Bintulu untuk closing lah, untuk tutup projek dan pitching projek baru lah. Ini untuk aquaculture, udang galah pun kita bantu pengusaha. Yang ni pusat perikanan lah, perikanan udang galah. Dia nak measure kualiti air. So again, knowledge dekat dalam engineering kat sini adalah electrical engineering. Kita nak pasang dan design dia punya mounting semua adalah mechanical engineering. Kita nak buat display ni, ini adalah computer science. Dan juga kita nak analyze data ni, kita akan ada data analytic. So data analyst ataupun nak display, kita boleh kena ada knowledge dalam info tech dan lain-lain lah. So jadi dia complement each other lah. Bukannya satu engineering saja yang boleh solve this kind of issue. Kita berkawan dan juga ada kawan-kawan lain. So mungkin dekat sini kan ada seorang daripada sekolah di Kelang, ada seorang sekolah di Kapal, mungkin jumpa di universiti dan boleh buat satu company kan, kemudian lepas graduate buat company untuk buat IoT contohnya. Tentulah. So tak semestinya sama bidang. So dekat sini ramai lah tu kan, jangan kata lelaki buat kan, ni sekolah menengah perempuan Kapal kan, perempuan pun boleh buat. Kalau kita tengok kat sini, saya punya team, Syuhada, Helena ni semua adalah student PhD saya. Dia orang turun sendiri untuk buat installation dan juga pasang. So perempuan pun boleh buat sebenarnya. Okay, yang ni sistem ni agak canggih juga. Kita control untuk buka valve. Yang kalau orang ni ada valve untuk lepaskan air yang sini. Yang ni untuk masuk air. Yang Madam Syuhada tengah buat ni adalah tengah untuk masukkan air. So masukkan air, lepas air ni kita boleh control guna voice je lah, guna Google Home. Tadi Siri kan, ini kita pakai Google lah. So kita dekat buka open valve 1, nanti air dia akan masuk. Open exhaust valve, dia akan keluar lah. So ni boleh guna voice dan juga boleh guna app. So kita boleh belajar ni, InsyaAllah. So dia punya ni, macam mana boleh on, nampak complicated kan. Bila dah pasang macam ni aku boleh lah. Tapi dalam drawing, layout dia macam ni. Okay, boleh control guna tablet, boleh guna Google Nest lah. Google Nest. Kalau oksigen tak cukup, kita boleh pump in oksigen. Macam tu. So ni untuk pengusaha lain lah, pengusaha lain di Perak. So kita nak tunjuk yang sebenarnya sangat menarik lah dekat dalam STEM. Dan katalah nak kaji, tak minat teknikal ni, saya minat chemical. Boleh kaji ni, kualiti air ni. Udang sesuai untuk berapa temperature dia, berapa ammonia level dia. So ni mungkin agriculture dan aquaculture boleh cover. Aquaculture boleh cover kan.
So udang ni terbaik, dia punya kuantiti dia macam mana, seliti dia macam mana, dissolve oxygen dia berapa, red level yang paling sesuai. Itu antara yang kita boleh tengok. Kita juga buat untuk di untuk MBSA. MBSA ni dia nak monitor ni, energy monitoring, dia punya profiling, building profiling. Setiap bangunan-bangunan ni kita nak tengok berapa dia punya energy usage, berapa bill electric dia, power consumption dia. So kita boleh display kat sini lah. So kita boleh display apa dia punya summary. So nak buat reporting senang. Mungkin sekolah pun boleh buat kan. Sekolah katalah nak buat reporting untuk attendance ataupun kehadiran pelajar, boleh buat pakai simple dashboarding untuk menggunakan data studio. Kita ada training untuk data studio juga. UiTM provide that training untuk data studio. Katalah kita nak monitor performance student per student pun boleh juga. Sebenarnya kita ada satu projek bersama PIBG sekolah Perak, saya rasa kita display untuk sekolah tambahan. Sekolah tambahan ni extra hour, so jadi susah nak buat attendance apa semua. Kita pakai QR code dekat dia punya card. So kita scan QR code, dia punya attendance terus masuk lah. So data dia terus ada dekat dalam Google Drive. So display macam ni lah. So dia datang hari apa, berapa hari datang. Markah-markah dia semua kita pump in pakai Google Drive, Google Form dan lain-lain. So jadi reporting untuk cikgu senang lah. So jadi senang untuk cikgu buat reporting bila nak display kepada higher level ataupun pengarah, pegawai daerah, pegawai PPD, daerah boleh nak check report. Kita bagi link je kat dia boleh check report tu directly. So tak perlu nak ada kertas-kertas sangat lah untuk hantar report. Okay. Itu antara yang boleh dibuat di sekolah lah. Ni peringkat guru-guru di sekolah punya IoT. Kalau peringkat pelajar dia lain sikit kan. So dengan pelajar-pelajar training kit tadi, kita boleh buat macam ni lah. Masa PKP 2018-19 ke 20 kan, saya kat team up dengan this company, kita buat thermal scanner ni. Oh, kita jual pula menggunakan thermal scanner, kita jual kepada hospital UiTM, Hospital Shalam, ada beberapa sekolah. So boleh buat duit kat lah ni, projek-projek macam ni. Walaupun nampak simple ni dengan bomba, program KIK bomba, kita buat dia punya data monitoring masa PKP juga ni. Ada kes banjir di Ducati PJ tenggelam, Ducati PJ tu tenggelam, kita bantu dia kat sini lah. Untuk kita water level dekat belakang Sungai Kelang, banjir. Bomba jinjang dan juga bomba kesihatan. Mana advance sikit, dia hazardous system tu bila terbakar, dekat dalam bangunan tu ada asap kan. So jadi dia hantar dia punya crawler ni untuk masuk dan monitor berapa gas. Kalau kita nampak ni video yang sedang bergerak ni, so dia punya crawler masuk macam tank itulah bentuk dia, masuk dan dapat bacaannya, dapat bacaan amonia azat dia, so carbon monoxide. So ni tak perlulah kita hantar orang untuk masuk. So jadi kita hantar kita punya crawler masuk. Dan this year 2022, kami juga membantu sekali lagi bomba Sri Hartan Mas untuk KIK dia, menggunakan drone pula lah. Dia nak letak pakai drone kan, idea dia orang, saya kita bantu je. Okay, ini dah tadi. Ini sahabat-sahabat saya lah, mungkin ada kat sini. Kita ada projek bersama dengan ISN lah, sport. Kita fokus kepada sport tech. Siapa-siapa yang sudah minat kepada sukan, pelajar sains sukan pun join kita juga untuk IoT kan, sukan ni. Okay, sama-sama dengan Fakulti Sains Sukan. Ini special project lah dengan industri. So training lah. So jadi kalau cikgu-cikgu nak jadi trainer, kita maklulukan, kita boleh buat training untuk trainer. Cikgu jadi trainer sendiri kan. Biar ramai-ramai tahu lagi senang. So kalau kita nak buat stand program, oh ramai cikgu dah boleh mengajar dah. Oh, on this RBT. Ataupun memang ada cikgu yang dah pakar, lagi bagus lah. Sekarang ni apa yang kita bantu UiTM, team saya, saya dan team, kita bantu Faculty of Education. Faculty of Education ada satu subjek on IoT. So di hujung semester diorang, 4 minggu sebenarnya, 4 minggu lah, 4 kali kelas, kita akan ajar IoT training kit tu di Faculty Education. So jadi kita tak tackle ke sekolah, kita tackle daripada sebelum dia pergi mengajar ke sekolah. So hopefully dia orang ni boleh pick up dan carry on dia punya knowledge ke, bawa ke sekolah masing-masing lah. So jadi bila dah graduate nanti, oh dia dah ada cikgu yang dah tahu macam mana nak buat IoT. So jadi senang untuk kita. So kita try tackle daripada situ lah, within our control lah, Faculty Education bawah UiTM. So kita bantu dia orang, so nanti dia akan jadi cikgu-cikgu, mungkin ada juga sekolah kapal, dia boleh jadi mengajar bahagian ni.
ni antaralah asset management kita boleh buat juga. Saya share ajalah apa yang kita dah buat. Ini 3D printing, 3D printing and scanning. Ni bukan IoT tapi bawah additive manufacturing bersama Dr. Azmir daripada Fakulti Pergigian. Dia pakar bahagian muka lah, muka dan kepala basically untuk apa ni, operation dan yang lain-lain. Kita ada projek dengan Hoki Malaysia lah. Ni tertangguh ni sebab PKP. So kita akan start balik lah untuk design kepala ataupun helmet yang fit dengan player kita di Malaysia. So susah sebenarnya nak dapat fit. Kalau beli kadang-kadang tak sama size, kadang terbesar, terkecil, tak ngam. Dia jadi tak comfort tau. So jadi kita buat custom, kita scan muka apa ni, menggunakan 3D scanner. Kalau nampak gambar ni, ni adalah 3D scanner. Kita akan scan muka goalkeeper dan kita akan fit in dia punya helmet ni with respect to kepala dia. So jadi kita dedicated custom lah yang ni, custom project lah, custom project. Kita akan sambung lah ni. So ni yang latest jugalah dengan PJCT FC kita buat. Okay. Last year ni, hujung tahun lepas, Mr. Kanan ni, dia ada cakap-cakap ni. Okay, Mr. Kanan ni adalah player PJCT FC last year, Piala Malaysia, PJCT lawan UiTM FC sebenarnya. So yang buat cedera ni adalah player kita, player UiTM. So kami bertanggungjawab lah untuk bantu dia menyelesaikan masalah dia. So player kita siku kat muka dia, terlanggar lah kot, tersiku dia muka dan ada 3 kecederaan di muka. So jadi untuk itu coach dia insist untuk dia bermain lah. Untuk ready untuk main, tak semestinya main lah, dia ready untuk main. So jadi kalau kita nak buat mold dekat atas muka dia, agak takkan kita nak tekan dia punya mold tu dekat atas muka. Kawan tu dah cedera kan, kita tekan lagi sakit. So jadi kita scan dan kita 3D print dia punya muka ni. Ni dalam muka Mr. Kanan ni, sebiji muka dia kan. Cuma kita print dekat area muka yang kita nak buat dia punya cover lah. Lepas tu kita buat custom mask ni untuk dia pakai during game. So kalau nampak ada sesiapa pakai mask tu, mungkin kami yang bantulah. Okay. So ada banyak area yang kita boleh tengok lah. So ni dengan GPS lah kita buat study di Kampung Baru, Kampung Baru KL. Ada kes banjir selalu lah Kampung Baru ni kan. So kita bantu untuk jadikan sistem ni lebih bijaksana lah, smart system. So sebenarnya catchment ni ada yang merah-merah ni kan, nampak graf yang merah-merah ni, inilah di takungan dia. So jadi kita nak make sure takungan ni, 1, 2, 3, 4, 5 takungan ni berkomunikasi lah. So jangan lepas air tu sebarangan, okay? Jangan lepaskan air tu sebarangan. Ini pun di GPS lah, blood monitoring lah tu. Drone kita buat dengan ni tim Dr. Hanif, DCI dan DHL. Kita buat drone untuk hantar apa ni, hantar. Kita dah demo dah ni, dia punya mekanisme dia boleh lepas dan drop. Okay, ni last month lah saya rasa kita hantar. Video ni. Oh, video. So ni vertical takeoff lah, vertical takeoff system. So ni testing lagi. So ni pun kita ada lab di sini, lab flight technology. Ada bawa Dr. Rizal yang memang study hal-hal ni je, kapal terbang, drone dan lain-lain. So tengah hari boleh datang visit. Mungkin kalau mungkin sekolah boleh arrange untuk datang visit, kita most welcome lah untuk datang beberapa lab, bukan lab sajalah. Lab Dr. Rizal untuk flight technology ni sebelah je. So jadi dia ada banyak design drone, design kapal terbang, blended wing dan lain-lain. So semua-semua kapal terbang, tutup radar ada juga, roket. Kita ada lab roket Dr. Zuraidah dan kawan-kawan dia. So dia pun juga buat program untuk sekolah. So roket untuk sekolah. So buat demo. So dia boleh keep in touch lah untuk sekolah. Ni smart helmet punya projek lah. Helmet, safety helmet. Okay, saya share ni untuk ni lah. Untuk buka ruang. Nampak rupanya banyak benda sebenarnya boleh buat dengan IoT. Banyak computer science. Banyak benda boleh buat dengan engineering. Kita boleh come out dengan kita punya produk sendiri. Macam ni, kita come out dengan produk kita sendiri untuk muscle measurement. Kita ada gateway kita sendiri. Lepas tu dashboard kita sendiri lah, ni software. Sebenarnya electrical, mechanical dan computer science ni kita buat semua sekali ni. Bukannya kami sendiri je, kita adalah kawan-kawan kita yang bantu juga. Kalau saya nak buat seorang-seorang mana jadi kan. So inilah antara produk-produk yang kita buat. Software developer, ni orang computer science. IoT ni boleh ada banyak area. So produk-produk macam ni electrical sebenarnya. Ada kawan-kawan kita daripada electrical.
dan juga spot lah. Saya buat satu area khusus untuk spot area untuk research, collect data dan lain-lain. Okay, dah sampai hujung kat sini. Ha, ni saya, kita boleh follow. Yang paling aktif sekali dekat Facebook, Facebook saya di Facebook SCIC. Boleh follow aktiviti hari ni, hari-hari, even hari ni pun kita update. Lepas tu boleh follow Facebook dan website saya, website kami. Untuk ini untuk program degree lah, kita sebenarnya bantu juga pelajar-pelajar yang dah sambung belajar di UiTM, di mechanical dan di engineering, untuk kita panggil dia talent beeline ni. Talent beeline ni kita offer daripada semester awal, semester 3 kita offer terus masuk dalam program ni. So jadi ada company yang dah bersetuju untuk hire dia selepas dia graduate. So jadi kita panggil dia beeline. So daripada semester 3, semester 1 tu kita train sampai at the end of the dia punya graduation, kita akan terus serapkan kepada company lah untuk terus bekerja dekat situ. So setakat ni kita ada beberapa company lah yang kita dah sedang bantu dan juga sedang train student dia. So ni dah confirm untuk kerja lah ni. Kita panggil dia beeline. Tapi untuk setakat ni kami tak boleh buat ni banyak-banyak lah ramai. Mungkin dedicated tu ada seorang dua orang je lah untuk run this program. Basically untuk UiTM lah in general. Dan juga kita promote pre-education untuk postgraduate dan degree kita cover dekat final year. Final year kita bantu pelajar-pelajar untuk buat projek, kan nak beli-beli barang, kita bantu dengan grant. Dengan grant, ni bilang juga. Ni, grant ni. So kita bantu dengan grant. Kita bagi student-student kita RM500 untuk buat projek macam tu lah. So ni antara yang kita boleh bantu untuk anak-anak bangsa dan kawan-kawan juga. Dia buat juga dia punya publication. Satu last lah saya nak tunjuk ni. Mungkin tahun ni saya mencari ruang kolaborasi bersama mungkin PPD Kelang pun boleh pick up this one. Saya open lah ni, dah ramai dah ni kan. Saya open untuk pitching competition ni. Deadline dia hujung bulan Ogos 2022. Mungkin saya boleh collab dengan Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Kapar sebagai dia punya admin dan juga PPD Kelang untuk plan. Saya throw dulu ni, nanti discussion dia boleh detail ke Diana. Kita nak bantu sekolah untuk training kit tu. So jadi kita open untuk semua sekolah yang ada yang terlibat dalam hari ni lah, yang terlibat dengan program hari ni, untuk pitch idea je. Short video detail kat sini, short video less than 3 minit dan hashtagkan kami ataupun boleh post dekat web Facebook kami, hashtagkan SAIC IoT ataupun IoT in school lah hashtag dia. Kita akan bagi price money RM200, trophy dan juga ni kita akan bagi training kit kepada yang menang. Bukan kita bagi saja, kita akan bantu dalam online training dan lain-lain lah. So ni kita nak cuba promote untuk STEM program sebenarnya. Ni antara yang kita buat tahunan. Last year kita buat, tapi kita fokus, yang last year kita fokus kepada rural area saja. So tahun ni kita cuba open untuk semualah. Mana-mana student atau mana sekolah atau mana-mana cikgu yang ada group yang ada idea untuk membuat satu inovasi, kita pitch. Oh ni tak ada isu untuk saya ambil idea apa, kita akan NDA untuk tu idea tu, akan keep your idea, kita akan bantu untuk realisasikan idea tu. Okey, bagi yang menang lah, yang menang yang tiga ni, kita akan bantu untuk merealisasikan idea tu dan kami tanggung lah dia punya cost untuk membangunkan that system. Okey, kita open. Mungkin saya boleh deal dengan ataupun saya akan discuss detail dengan penganjur in detail lah. Cuma saya turun ni sebab saya ada program ni, sebab saya tak announce pun. Saya jadi kalau ada kesilapan tolong beritahu, tapi saya akan directly kepada penganjur lah. Saya tak akan jadi direct kepada saya lebih kepada penganjur lebih sesuai, ataupun PPD Kelang boleh pick up juga yang ni. Saya open lagi ni untuk kerjasama dengan sekolah. So kita cuba bantu untuk STEM program ni. Hopefully by end of August atau end of the year kita akan award.
dan kita akan bantu sekolah tersebut untuk menjadikan projek tu jadi satu projek yang berjaya. So kita tanggung that proses equipmentnya, 3D printingnya dan juga mengajarnya jugalah. Cuma jangan jauh-jauh sangat, saya takut dari sekolah belah-belah labuan yang ada dalam ni. Tapi itu mungkin ruang untuk saya berjalan lah kot. So kalau ada pertanyaan boleh terus lepas pada ni, boleh mungkin open question and answer habis ni, saya akan jawab. Cuma inilah antara ruang-ruang yang kami dan juga UiTM cuba bantu mana-mana sekolah yang memerlukan apa ni, nasihat dan juga bajet lah kan, kena beli-beli kadang bajet susah juga nak melalui, nak kena dapat kelulusan persetujuan semua orang. Ni antara benda yang kita boleh bantu untuk this year. Kita boleh custom make juga training kit kepada setiap sekolah ni dengan logo sekolah juga nanti. Kita cuba bantu. So untuk itu saya sudahi saya punya presentation hari ini. Kalau ada apa-apa soalan ataupun pertanyaan, boleh contact dari saya ataupun melalui penganjur lah. Saya rasa saya beruang kepada penganjur untuk menjadi jalan kepada siapa yang nak contact saya. Sebab ni program pun program di bawah PPD Kelang. Cuma saya turunnya adalah untuk bersama, untuk biarlah ramai-ramai berminat terhadap STEM ni. STEM ni sangat seronok sebenarnya, walaupun belajarnya susah, tapi dia mendatangkan satu apa ni, drive untuk kita lebih maju ke hadapan lah. So untuk itu saya tutup. Terima kasih. Saya pulang balik kepada pengerusi majlis, Madam Azizah. Betul ke? Azizah. Okay, terima kasih banyak. Slot ini dikendalikan oleh Puan Zalaini. Apa Zalaini? Terima kasih. Saya pulang balik kepada Puan Zalaini. Okey, terima kasih Doktor. Terima kasih ucapkan kepada Doktor Zulkifli atas perkongsian yang cukup berinformasi dan menarik tadi ya. Jadi sekarang saya buka sesi soal jawab kepada hadirin yang ingin bertanya, terutamanya mungkin anak-anak pelajar reka bentuk yang mungkin ingin bertanya apa-apa saja soalan yang berkaitan dengan perkongsian yang telah disampaikan oleh Doktor tadi. Okey, jadi yang ingin bertanya boleh menulis di ruangan chat ataupun boleh onkan mic masing-masing untuk bertanya direct ke Doktor. Okey, sekejap kat sini ada dua soalan ya Doktor. Boleh, boleh. Soalan pertama tanya macam mana nak join program Doktor. Yang kedua, apa nasihat Doktor supaya pelajar suka dengan subjek STEM dengan produk IoT Doktor? Boleh dengar? Boleh, tak? Boleh, dengar. Okey, dua soalan ni. Untuk nak join tu kan, nak join tu kalau pelajar-pelajar sekolah kena melalui sekolah lah, saya rasa melalui sekolah. Sekolah mungkin boleh layaskan dengan kami lah di UiTM dan juga dia sebenarnya kalau kepada saya je kecil skop dia. Kalau kepada UiTM, the whole UiTM tu boleh kita masuk untuk tengok mana yang kita boleh kita boleh blend in ataupun student nak minat ke electrical ke electrical ke mechanical ke, boleh melalui kami dan kami akan bawa seluruh UiTM untuk bersama-sama kita. Macam yang ada sekarang ni di bawah PM Dr. Husin, kita ada program anak angkat dan sekolah angkat. Antaranya adalah sekolah menengah Seksyen 9 Shah Alam dan sekolah menengah Seksyen 18 Shah Alam. Dia bantu dalam dia orang punya pertandingan F1 E-School dan lain-lain tu kan, yang akan wakil Malaysia tu pun Dr. Husin lah, dia punya mentor dia. So kita akan bawa, kita akan open juga untuk sekolah-sekolah lain sekarang ni untuk kita bantu. Sebenarnya target kita adalah sebanyak mana sekolah yang boleh kita bantu, fungsi kita sebagai universiti, kita akan bantulah. So boleh hubungi, boleh melalui organizer, saya rasa organizer boleh layaskan kepada kami ataupun boleh kalau nak contact saya directly, nombor telefon saya ada tadi kan, boleh contact directly ataupun the best adalah melalui penganjur lah. Penganjur boleh jumpa dengan saya, boleh contact Dr. Shikin juga, PM Dr. Norah Shikin. Dia merupakan PIC untuk this program juga kan. So dia adalah PIC untuk STEM juga. So boleh contact Dr. Norah Shikin dan kita setkan lah. So kalau nak datang UiTM sekarang dah boleh visit kan. So boleh datang UiTM, kita most welcome kepada semua peserta yang hari ni, boleh datang UiTM. Jangan datang UiTM Shah Alam saja. UiTM ni ada di Penang, ada di Johor, Pasir Gudang, ada di
Bukit Besi, dia belah pantai timur, dan ada juga di setiap-setiap negeri ada UiTM, boleh datang visit, kita boleh tolong setkan lah untuk itu. Yang kedua, apa tadi ya Puan Zalia ni? Lupa dah saya pula. Baru sekejap tanya soalan dah hilang. Puan Zalia ni mute, saya tak dengar. Okay, maaf ya. Apa nasihat doktor supaya pelajar suka dengan subjek STEM? Okay, saya pun tak suka dulu. Saya dulu masa zaman belajar sekolah menengah, admat tu sangat menyusahkan saya rasa. Sebab tu saya fail admat tu. Tapi sebenarnya perkara yang paling penting adalah yang saya belajar lah sepanjang pengalaman saya yang menjadikan saya macam ni. Pengalaman pahit juga, pengalaman yang jauh tu adalah saya start belajar untuk knowledge lah. Saya belajar untuk ilmu tu untuk saya praktikan, ilmu tu untuk saya guna, dan ilmu tu untuk saya rangkam. Dari situ baru saya punya minat kepada engineering tu datang. Sebab tu diploma saya teruk lah. Masa prasain tu saya belajar untuk lulus satu. Bila masuk diploma saya belajar untuk lulus. So bila belajar untuk lulus saya tak faham apa benda yang lecturer ajar ni. Tapi selepas daripada kegagalan diploma tu, kali kedua tu saya masuk degree, saya tukar mindset saya lah. Mindset saya bertukar, saya nak belajar ni saya nak tahulah. Semua benda ni saya nak tahu. Saya nak tahu kenapa dia macam ni, kenapa dia macam ni. Kenapa dia macam ni. Semua subjek tu saya nak tahu dia kenapa dia macam tu. So jadi dari situ sebenarnya dia punya minat tu datang, dan juga dia punya grade tu dia pun datang kemudian. So itu pengalaman lah. Saya boleh cerita pengalaman saja, tapi orang lain lainlah pengalaman dia. So jadi minat ni lagi satu, kita kena tengok, selalu tengokkan bahan-bahan on teknologi lah. Kita selalu tengok YouTube kan. Sebenarnya kalau kita tengok teknologi punya channel, ada banyak benda yang menarik sebenarnya yang kita boleh implement. Dan simple sebenarnya, daripada training kit tu kita boleh buat basic project yang rasa amat menarik sebenarnya. So, jadi keep on looking instead of YouTube channel yang hiburan satu, tapi yang teknologi ni pun subscribe tengok. Contohnya saya tengok yang Malaysia yang paling bagus, saya rasa Berani Buat. Kalau tengok Berani Buat, saya bukan nak promote dia lah, tapi itu antara information YouTube channel yang informatif, dan dia cerita macam mana 3D printing, macam mana nak buat solar panel. So dengan DIY pun dia boleh buat. So itu antara yang boleh student ataupun pelajar-pelajar ataupun guru-guru pun untuk menarik minat dalam STEM sebenarnya. So kadang-kadang even macam kami ada juga pensyarah sebenarnya, bukan semua pensyarah yang minat benda ni, ada pensyarah yang tak nak pun buat STEM. Bukan tak nak buat STEM, salah statement saya tu. Tak nak go deep. Dia orang ni minat tapi dia tak go deep kan, ataupun tak apply dan lain-lain lah. So kena ada environment tu dulu. Sebab tu kalau kita tengok tadi lab saya, saya bagi dia ada environment dulu, biar ada student, biar ada hiburan, ada gitar, ada piano, ada apa ni, ada, kalau tengok kat lab saya ada archery dan juga ada macam-macam benda lain untuk tarik minat pelajar degree engineering sendiri pun duduk di lab ni. So, jadi dengan ada environment dulu, dengan ajak awareness ni, program yang ni antara yang baik lah saya rasa. Awareness program ni saya rasa kena ada setiap masa. Panggil lagi panel-panel yang different area dalam IR4.0 ni. Bagusnya buatnya setiap bulan ataupun 12 kali program yang macam ni untuk awareness. Bila ramai pelajar-pelajar tahu dan aware tentang ni, barulah ada minat tu datang. Kalau kita kurang program yang macam ni, so jadi pendedahan tu kurang. So jadi awareness penting, environment tu penting, dan kita sebagai tenaga pengajar di peringkat universiti dan juga sekolah pun mesti nak ada minat yang sama lah. Kalau kita sendiri pun tak minat, macam mana kita nak suruh pelajar-pelajar kita minat kan? So kita sendiri kena menunjukkan minat lah, dan juga dengan industri. So untuk itu kita open lah semua untuk bekerjasama dengan UiTM untuk kita bantu STEM program ni bersama-sama. Sebab mungkin di UiTM juga ada STEM, bukan mungkin ada, memang ada. Saya adalah salah satu panel untuk penilai geran STEM UiTM, dan mungkin boleh bekerjasama dengan UiTM untuk memohon geran lah. Tadi ada soalan daripada Puan Zida pasal geran tu kan, mungkin boleh ke arah tu, memohon, kata kita create satu program, memohon melalui UiTM untuk bersama-sama menjalankan that program. So ada banyak ruang sebenarnya, crowdfunding dan lain-lain pun bagus juga sebenarnya. Sponsor tak perlu besar tapi meaningful punya sponsorship lah. Kadang-kadang less than RM500 pun boleh buat program kalau tidak sebenarnya. Jangan kita minta in term of monetary saja, kita minta in term of juga service, kebakaran, mungkin perkhidmatan, penggunaan alat di lab,
ataupun 3D printing contohnya. Wah, kita boleh sponsor untuk 3D printing punya penggunaan dan lain-lain. Okay, so tu je lah. Terima kasih. Saya nak tanya boleh? Okay, boleh. Siapa ya? Kenalkan nama dan sekolah mana? Boleh ya? Bagi pelajar yang berminat dengan teknologi ni, apakah kejayaan yang boleh kami ceburi pada masa akan datang? Okey, okey. Terima kasih Nur Dalila. Terima kasih. Untuk kejayaan kan, macam teknologi ni kan, yang paling nampak sekali di bawah kejuruteraan lah, sebab dia datang daripada mechanical engineering. So, jadi kejuruteraan ni setakat-setakat ni enrollment dan juga peluang kejaya tu insyaAllah tak ada masalah pun untuk kerja. So, jadi boleh duduk di bawah kejuruteraan mechanical boleh, boleh duduk jadi electrical boleh, chemical boleh, kejuruteraan awam civil boleh, dan juga boleh pergi kepada programmer tadi kan, computer science, boleh jadi penganalisa data, data analitik boleh, boleh jadi system integrator pun boleh. Lepas tu peluang kerjaya ni, lagi satu yang paling penting adalah doa lah, doa sebenarnya. Saya pun rezeki Alhamdulillah, saya memohon kerja ni setiap sekali, proses tu sekali je saya interview. Untuk dapatkan kerja, untuk biasiswa dan lain sekali interview je. So rezeki saya sebenarnya lambat, yang mula-mula tu memang teruk lah. So jadi kerjaya tak payah risau, dalam bidang teknologi ni setakat-setakat ni dengan demand ataupun dengan keadaan sekarang ni yang teknologi sentiasa kembang, kita track teknologi tu sentiasa berjalan dan peluang-peluang tu sentiasa ada. Kadang-kadang by the time awak graduate ataupun awak habis SPM, bidang baru lagi keluar, bidang baru yang lebih menentukan keluar. Terima kasih. Saya nak tanya. Sila. Boleh je. Kalau di peringkat sekolah menengah, apakah subjek-subjek yang ditawarkan berkaitan dengan teknologi? Okey. Ini patut cikgu jawab kan, cikgu? Mungkin RBT lah. Saya rasa yang paling dekat sekali RBT. Reka bentuk dan teknologi. Cuma saya rasa kadang-kadang bila saya tengok buku sekolah anak saya kadang. Saya rasa training kit tu kena ada lah untuk setiap sekolah. At least bila nak buat projek-projek yang onkan lampu, off lampu kan, dia dah bukan pakai bateri dengan mentol aja dah. Dia dah pergi kepada ada microcontroller, ada programming sikit-sikit. Itu subjek yang paling dekat lah dengan teknologi ni. Kedua adalah ada pengetahuan fizik. Fizik tu penting jugalah, macam mana kita nak kira dia pun. Contohnya sensor, katalah ada sensor yang kita nak kira kelajuan. So kita kena kira macam mana nak dapatkan kelajuan tu, kat mana knowledge dia daripada fizik. Kan, hal laju, pejutan, position, apa ya? Sasaran. So yang tiga ni datang dia knowledge daripada fizik. So knowledge fizik ni kita apply kepada sensor pula. So jadi basic knowledge kena ada sebab kita nak dapatkan bacaan yang tepat. Kalau tak ada basic knowledge dekat dalam fizik, macam mana kita nak dapatkan hal laju yang tepat? Bila kita pasang sistem IoT contohnya, ataupun chemical kan, berapa value chemical yang sesuai, ataupun lagi satu admat lah, walaupun saya fail admat dulu tapi mengira penting tu, Tapi dalam bila sambung degree akan belajar engineering matematik. So jadi dalam computer science dia akan belajar matematik computer science. So matematik engineering tu sangat penting, dan bahasa lah, bahasa Melayu, bahasa Inggeris tu penting. Walaupun saya pilih 7 bahasa Melayu saya ambil dekat BM Julai lah. Kalau tak, saya tak boleh kerja government. Okay, tu je apa saya. Alright. Ada lagi yang nak tanya? Wahida ya? Yep. Ya, Wahida boleh tanya, nak tanya doktor? Boleh. Doctor, is there any platform that can teach us leading to this robotical knowledge while we're still in the secondary school? Boleh sebenarnya. Untuk for secondary school, tak kisahlah secondary or primary school. Basically the same thing yang saya buat untuk primary school, kita buat juga yang sama for secondary school. Tapi kita buat dia different tone lah, different pace. Kita akan buat pace dia lebih perlahan. Kita juga pernah mengajar golongan B40 yang langsung tak tahu komputer. Okay, yang tak tahu. Tapi kita go very slow, sangat slow lah. Mungkin 2 hari tu belajar very sikit, tapi kita nak dia belajar juga. So untuk secondary school pun tak ada masalah.
last time UiTM ada program yang buat bila cuti sekolah kita panggil, kita buka lab-lab kita untuk student-student belajar. So, mungkin Dr. Husin, nanti saya pick up dengan Dr. Husin, dengan Dr. Shikin pun kita boleh open balik that program. Bila dah PKP ini dah ada, saya rasa boleh open balik program tu. Kita buka UiTM kepada pelajar-pelajar sekolah rendah, sekolah menengah untuk datang dan belajar di lab-lab yang sedia ada ni. So, jadi menarik minat daripada peringkat sekolah rendah lagi. So, sekolah rendah pun boleh start juga apa yang saya tunjuk tadi tu, yang Arduino kit-kit tu, semua sekolah rendah pun boleh start. Sebenarnya kalau nak tengok macam mana idea-idea ni, boleh buka dekat YouTube. Kalau biasa YouTube lah, student sekarang, pelajar sekarang biasa YouTube kan. Tengok YouTube, tengok Arduino project. Nanti macam-macam projek ada, buat lampu tidur ada, lampu toilet ada, lampu macam-macam lampu ada. So, lampu mengikut music pun ada. Lampu raya pun boleh kalau nak buat. Okay, ni dekat-dekat raya kan, boleh buat lampu raya sendiri dengan lagu pun boleh. Jadi minat tu boleh datang dengan kita cari di YouTube. Jangan cari hiburan lah, tengok TikTok tu. TikTok ni ada channel sebenarnya yang teknologi yang buat projek-projek Arduino. Boleh Google ataupun boleh search dekat YouTube Arduino project. Kena keluar banyak, boleh siapa-siapa projek-projek yang menarik sebenarnya. Kosnya tak sampai RM50 pun kadang. Tu yang adakah dia boleh apa ni, adakah kebenaran ini disediakan di UiTM? So tak semua UiTM yang ada facility ni. Saya jawab dululah kat situ . Nampak soalan dia keluar ni. Banyak pula soalan ni. Tak semua cawangan ada. Cawangan yang ada engineering selalunya adalah macam kita punya cawangan di Penang ada, di Johor ada. Di Bukit tu adalah, di Shah Alam compound adalah sebab saya di Shah Alam. So, tapi kalau jauh juga sebenarnya kita boleh set untuk online pun. Saya pernah kita buat last year yang masa PKP tu, saya hantar training kit tu pergi ke sekolah, tapi session yang saya ajar online untuk Perak tahun lepas. So kita nak bergerak tak boleh. So jadi saya mengajar dia secara online lah. Kita angkat kalau ni adalah motor, saya angkat tunjuk kamera, ni adalah motor. So, sangat perlahan tapi antara usaha untuk kita reach out jauh. Kalau isu nak reach out ni kan, kalau kita nak pergi ke pedalaman-pedalaman terlalu jauh. So, jadi kita reach out melalui online lah. Itu antara yang kita boleh buat. Rasa ada banyak soalan kat situ, tak boleh pick up. Ada kita satu lagi lah soalan, Doktor. Kelas berteraskan PAA atau tidak mengambil kos tentang robotik elektronik? Oh, untuk robotik saya jawab untuk robotik sikit lah. Untuk robotik ni basically datang daripada mechanical pun boleh, daripada electrical pun boleh, sebab saya buat master dulu, PhD saya pun robotik. Mungkin dekat bukan bahagian mechanical, robotik ni kita buat design dia, kinematik macam Prof. Rosita cakap tadi, kinematik dia macam mana kita nak kira ni. Contohnya kita ada tangan robot, kita nak tangan robot ni bergerak tepat kepada gelas yang kita nak pegang contohnya kan. Yang itu adalah kinematik sebenarnya. Kita nak kena belajar kinematik. Macam mana nak kira koordinat sistem ni untuk tangan ni bergerak sampai dekat robot, dekat apa ni, gelas yang kita nak pegang contohnya. So tu pengetahuan tu kena belajar dekat dalam mechanical engineering. Tapi bila kita nak gerakkan motor tu, itu adalah electrical engineering. So, jadi sebab tu kita kena cross disciplinary sekarang lah, dia jadi mechatronic. So tu antara benda yang kita kena belajar lah. Kalau di peringkat sekolah ni, perkara asas yang paling penting adalah matematik tambahan tu, fizik. So yang melibatkan pergerakan, ada fizikal tu, dua ni penting lah yang kena betul-betul faham. Dan juga RBT tu antara yang bagus lah, RBT dan sains untuk yang penting lah. Untuk chemical, kimia dan juga biologi ni, dia dah pergi kepada different area pula, daripada medical. Tapi dia still lagi bawah STEM. Macam saya pun, saya kredit bio je, tapi saya tak buat langsung bio pun. Okay, ada soalan lagi tak? Ada soalan lagi tak? Tak ada dah. Tak ada dah. Yeah. Okay. Terima kasih Doktor atas penerangan dan juga jawapan pada soalan-soalan yang dikemukakan oleh peserta tadi. Okay, hadirin yang dimuliakan. Jadi dengan berakhirnya sesi soal jawab tadi, maka berakhirlah program kita pada hari ini. Okay. Kami mewakili warga Semekah merakamkan setinggi-tinggi ucapan kasih kepada secara langsung atau tidak langsung dalam diskusi STEM dan kerjaya revolusi industri 4.0. Saya dan rakan saya selaku pengendali majlis ingin memohon
ribuan kemaafan andai ada terkasar bahasa, silap kata, salah bicara, mencemar suasana, ampun dan maaf kami pinta. Sesungguhnya yang baik datangnya daripada Allah Ta'ala, yang serba kekurangan itu datangnya daripada kelemahan kami sendiri. Okay, sekian saja saya kembali dengan lafaz suci wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Our heartfelt thanks to everyone involved in this discussion. Thank you for bringing your expertise and experience and engaging in such fruitful, constructive and open exchanges. Thank you very much. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih.